Kalau tanya dengan saya personally, is it you are ready? Ya, saya dah mula mempertimbangkan untuk ke federal. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 179 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, kita telah pun memuat naik beberapa episod dengan rancaknya. Pada minggu sudah ada yang bagi komen, tiba-tiba banyak episod. Ending the year on a very strong note. Ya, momentum yang rancak, sangat-sangat momentum kuat. rancak. Hari ini pun insya-Allah menyumbang. Podcast yang paling hebat. Oh, memang. Tapi secara seriusnya, saya fikir dua episod yang kita muat naik sebelum ni, 177 dan 178, menampilkan dua tetamu yang mendapat reaksi yang saya juga rasa agak rancak lah daripada penonton dan pendengar Keluar Sekejap, dan dua wawancara ataupun episod yang sangat berbeza sebenarnya dari segi kontennya, dari segi sosok dan profil personality yang hadir di KS ini. Apa reaksi awal KJ? Mungkin kita ambil satu persatu dululah, bersama dengan Tok Puan Naimah dan kemudian bersama dengan Tengku Zafrul. Saya agak terkejut dengan respons berkenaan dengan episod bersama dengan Balu Tun Daim Zainuddin, Tok Puan Naimah. Saya tidak anggap bahawa ia akan mendapat liputan dan juga sambutan yang begitu luas. Sampai ada komen yang kata, saya dah lama tak tengok KS. Saya kembali kepada KS. Saya tengok daripada mula sampailah ke akhir episod ini. Ada benda yang orang tak tahu. Saya rasa itu yang paling ketara sekali lah. Behind the scene ataupun cerita-cerita yang hanya diketahui oleh segelintir di keliling Tun Daim sahaja, yang dapat disampaikan oleh Tok Puan Naimah. Dan yang kedua, saya rasa demeanor ataupun cara dia sampaikan itu sangat menarik, dan she came across quite well on the episode, I thought. Saya pun setuju, sebab saya tak juga menyangka dia akan dapat reaksi sebegitu. Saya anggap adalah reaksi, tapi seolah-olah satu gelombang mereka yang tertarik dengan episod tersebut. Dan saya fikir beberapa benda, dan saya cuba tafsirkan kenapa kita terkejut dan kenapa reaksinya begitu besar, dan mungkin saya dapat respon daripada KJ. Pertama ialah saya sentiasa menganggap bahawa dalam Malaysia ni ada penolakan terhadap golongan yang elit, kaya dan sebegitu. Saya rasa KJ sedar saya ada teori itulah. Tapi apa yang saya lihat dalam reaksi itu, ada hujah balas ataupun ada gelombang lain, di mana ada juga gelombang aspirational, yang mana kalau diceritakan dengan kaedah tertentu, penolakan terhadap kaya ni tak semutlak yang mungkin saya silap anggap sebelum ini. So that I'm interested in that, tu cuba kaji lebih mendalam psiki masyarakat Malaysia ni, pertama. Kedua ialah ada komponen kebanggaan Melayu di sini. Sure. Kalau individu itu mungkin bukan Melayu, saya mungkin rasa reaksinya agak berbeza. So itu pun mungkin menyumbang kepada poin pertama tadilah, ada nuansa di situ. Ketiga, saya juga rasa macam KJ kata, demeanor Tok Puan, dia ada sedikit terkait dengan mungkin bagi sesetengah orang dan orang lelaki, ada romantisme yang kita letakkan kepada seorang isteri yang mempertahankan legasi suami. So I think there was something there about the sort of most dutiful wife who backed up the husband, yang saya rasa ada sikit dalam psiki Melayu dan lelaki Melayu. But I thought backed up the husband dengan hujah dan dengan fakta. Bukan hanya just backup mempertahankan secara emosi, tetapi saya rasa Tok Puan gave serious thought dengan apa yang dia nak cakap pada episod tersebut. Yes, ada banyak komen yang saya nampak adalah lebih kepada aspirational, and I think that's a good thing, sebab kalau semua mempunyai pandangan anti-elitis, semua orang yang berjaya ataupun kaya ni tidak patutnya ada tempat di negara kita, saya rasa that kind of dominance of public discourse pun tak helpful sangat. So saya nampak especially aspirational untuk Melayu mencapai kejayaan di dunia korporat dan ekonomi. Saya rasa itu salah satu feedback yang saya rasa refreshing lah.
What about episod bersama dengan Zafrul? Tertarik juga melihat bahawa setelah satu tempoh berlalu semenjak art itu berlaku, perjanjian bersama dengan Amerika Syarikat, orang cuba memahami lah mungkin hujah-hujah yang datang daripada pihak kerajaan tentang keperluannya, tentang I thought the main point ialah tunggu keputusan ataupun keberhasilan sebelum kita mengadili ataupun judge baik buruk art ni. So I thought he put that point across. Masih ada mereka yang mempertikaikan dan benda tu akan berterusan. Dan kedua ialah bagaimana orang mentafsir seorang yang dilihat teknokrat dan mempunyai sejarah ataupun ada persepsi kapet merah. So saya rasa itu masih cabaran untuk Tengku Zafrul buktikan sebaliknya lah. But I thought he at least was self-aware. Dia sedar bahawa itu kelemahan persepsi yang dia kena perbetul dari masa ke semasa. Tapi saya nampak itulah dua benda itulah, dari segi art dan juga tentang personality Zafrul sendiri dan macam mana orang nak judge dia tu. People are still making up their mind. The jury still personality out. Macam Zafrul ni yang self-aware, yang tahu tentang kekurangan ataupun kelemahan dia dalam politik dan berani untuk mengakui kelemahan dia dalam politik, ini sangat-sangat jarang. Kalau ada pun yang self-aware tentang kelemahan dia, ramai yang tak akan mengaku ataupun cakap depan orang. So saya tertarik dan I'm interested in the future of Tengku Zafrul, how far he's going to get lah. Sebab politik ni adalah memang permainan yang kasar. Dan sejauh mana orang yang ada pendekatan seperti itu, self-aware, honest tentang diri dia, tentang kelemahan dia dan berani untuk mengakui kelemahan dia di khalayak ataupun secara umum, saya tak tahu sama ada gaya politik tersebut itu sesuai dengan sepak terjang dalam politik lah. But then again, sometimes good guys or nice guys can get far. Ya, possible. Dan dia juga ada kelebihan tertentu dan aset-aset tertentu yang orang lain tak ada. Sure, which dia selama ni telah gunakan dengan jayanya. Ya, dan pada episod tersebut dia pun tak nafi. Tak nafi. Yeah. That's part of the self-awareness. Of course. Dia tak you ask a very pointed question about hubungan dia dengan payung-payung kuning, dan dia kata, well, yes, hubungan itu ada, tetapi basically dia kata kalau saya useless, tak ke mana juga dengan kabel kuning pun not gonna get anywhere, right? Good. So kita ada seorang lagi tokoh besar pada hari ini, ya. So KS kita menghabiskan tahun ini dengan rentak yang sangat-sangat rancak. Ya, kita ada seorang lagi tokoh besar yang telah pun baru-baru ni membentangkan belanjawan negeri yang antara yang paling besar dalam sejarah negeri tersebut dan juga di kalangan negeri-negeri di Malaysia. Tidak lain tidak bukan yang amat berhormat Datuk Seri Amiruddin Syahri, Menteri Besar Selangor. Assalamualaikum, khabar Datuk Seri? Assalamualaikum, brother. Ya, so Datuk Seri, apa khabar? Sihat? Macam biasa, ya. Tapi sibuk sikit Dewan dan Sabah dan macam-macam perkara. Ya, kita akan pergi kepada perbincangan politik Sabah nanti, sebab saya difahamkan Datuk Seri adalah pengarah operasi. Ya, setakat ni tanggungjawab baru. Okey, nanti kita akan tanya what that is, pengarah operasi ni. Tapi tahniah kerana baru ni telah membentangkan belanjawan Selangor. Ya, terima kasih. Untuk tahun depan bernilai 3.23 bilion ringgit berbanding dengan 3 bilion tahun ini. Ini adalah bajet yang paling besar, pro pembangunan, pro pendidikan. Ini dilihat sebagai satu bajet yang counter cyclical, meningkatkan perbelanjaan ketika ekonomi memerlukan sedikit fiscal push. Dan Datuk Seri telah membuat keputusan untuk mengumumkan sedikit defisit 430 juta, time to spend, sebab reserve pun dalam keadaan yang agak baik. Mungkin Datuk Seri nak rumuskan sikit apa strategi belanjawan Selangor untuk tahun depan. Apakah benda-benda yang baru, benda-benda yang nak ditekankan selain daripada benda biasa lah. Ya. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi sebab diberikan ruang sekali lagi dikeluar sekejap. Dan bajet ataupun belanjawan tahun 2026 merupakan bajet menuju kepada pelengkapan term kerajaan negeri yang mungkin berakhir 2027 atau 2028, dan sudah pasti kita ingin meningkatkan intensiti kejayaan dan pembangunan negeri. Dan bajet ini juga adalah sebagai pembuka baru untuk rancangan Selangor kedua selepas
selepas selesainya rancangan sanggup pertama pada akhir tahun ni, dan saya akan bentangkan pada awal tahun depan ataupun dalam sidang pertama. Dan bajet ini juga sedikit sebanyak meningkatkan belanjawan pendidikan yang paling tinggi dalam sejarah. Kita tingkatkan sampai 55 juta, keseluruhannya 136 juta. Selalunya tak sampai 100 juta daripada keseluruhan belanjawan pendidikan, dan menunjukkan komitmen saya daripada awal bahawa pendidikan merupakan katalis penting kepada pembangunan negeri secara keseluruhan. Dan sudah pasti sebagaimana disebut ramai, kita mempunyai reserve nilainya lebih kurang 4.8 as now, tapi pada projection kita mungkin dia akan berakhir sebagai 4.2 pada akhir tahun ini selepas menolak defisit yang sedia ada. Dan sebab itu defisit sebanyak 430 juta tu kita rasa mampu ditampung dalam masa-masa tertentu, khususnya untuk perbelanjaan awal tahun hadapan. Dan pada masa yang sama kita turut menitik beratkan aspek-aspek pembangunan dan juga menghuraikan tentang strategi baru kerajaan negeri yang tidak lagi boleh bergantung dengan tanah selamanya untuk hasil-hasil baru pada hari ini dan pada masa depan. Ini antara benda yang saya rasa ada dalam kerangka negeri untuk belanjawan kali ini. Datuk Seri, bercakap tentang pendidikan, Datuk Seri memang jelas dalam perancangan dan aspirasi mentadbir negeri Selangor ni nak menjadikan Selangor sebagai negeri berpendidikan ataupun education state. Bajetnya yang naik daripada 55 juta kepada 136 juta, satu peningkatan yang tinggi. Peningkatan itu dibelanja untuk program apa? Adakah diperkenalkan program-program baru ataupun dia menampung program-program yang sedia ada? Ada sebahagiannya kita bertingkatkan. Contohnya untuk teknikal dan vokasional. Kita ada dana ikhtisas. Biasanya kita belanja sekitar 15-16 juta, dan kita tingkatkan kepada satu angka yang lain disebabkan STDC bekerjasama selain dengan Zemen, Dosor dan sebagainya. Kita dah tambah dengan BMW baru-baru ni. Yang kedua, kita juga ingin memperkukuhkan ekosistem pendidikan sedia ada. Begini ya, di negeri Selangor kita hampir ada lengkap. Yang tak ada mungkin prasekolah saja yang dimiliki kerajaan negeri. Daripada sekolah rendah, sekolah menengah sampailah ke universiti. Dan kerajaan negeri ingin memberikan sokongan supaya unit-unit ini juga diperkukuhkan. Dan di antara tambah nilai yang baik adalah kita belanjakan lebih kurang 17 hingga 18 juta untuk 4,000 anak-anak Selangor dibiayai 50% daripada kos mereka ketika belajar di dua universiti kita, iaitu di UNISEL dan juga di Universiti Islam Antarabangsa Selangor. Ini bukan saja membantu kepada mereka yang memerlukan, kira-kira 4,000 pelajar. Kalau kos mereka belajar yurannya mungkin 21,000, maknanya 11,000 akan ditanggung oleh negeri. Begitu dia punya konsep. Dia juga akan membantu secara tidak langsung institusi pendidikan tinggi negeri yang sebenarnya bukanlah mudah untuk survive. Kita telah survive ketika pandemik, jadi kita perlu empowerment daripada segi jumlah pelajar dan sebagainya. Dan ini sikit sebanyak akan membantu institusi-institusi ini bertambah baik dan bertambah kuat dalam memastikan kita mempunyai tertiary education yang dimiliki negeri yang boleh dipandu ke arah pelan perancangan negeri pada masa depan. Kalau saya boleh teruskan Datuk Seri dalam konteks pendidikan ini. Bagaimana Datuk Seri melihat, sebab saya dengar jawapannya lebih kepada kepemilikan negeri dalam institusi-institusi pendidikan ni. Sejauh mana benda tu penting sebenarnya? Sedangkan dalam dunia yang global dan juga dunia yang mana individu itu boleh lahir di Selangor tapi kerja di tempat lain, belajar di tempat lain. Kenapa penting untuk Selangor dilihat memiliki sesuatu? Ya, antara beban besar yang biasa saya tanggung ialah bagaimanakah negeri menjamin talent yang berpadanan dengan investment yang datang. Dan itu memerlukan perancangan khusus kerajaan negeri bagi memenuhi keperluan itu. Kalau kita terpaksa berbincang dengan Kementerian Pengajian Tinggi, Kementerian Pendidikan dan sebagainya, dia mengambil tempoh jangka yang panjang lah. Dia ada sidangnya, ada senat untuk sebuah universiti dan sebagainya. Sebab itu Selangor sudah mempunyai unit-unit ini. Kita hanya perlu strengthen, hanya perkukuhkan dan menjelaskan hal itu. Sebagai contoh, UNISEL sekarang kita telah guide balik untuk menjadi sebuah universiti teknikal dan vokasional. Sebab itu keperluan penting untuk meningkatkan keupayaan manufacturing atau pembuatan di negeri Selangor yang sebelum ini banyak bergantung kepada
mass labor ataupun jumlah pekerja yang besar berbanding dengan teknologi. Jadi kalau kita tak menyediakan talent yang mencukupi dengan latihan yang berpadanan dan hanya mengharapkan institusi-institusi lain, maknanya negeri juga kita juga tidak boleh menetapkan fokus. Contoh, Selangor kita ada 4-5 fokus. Antara fokusnya adalah life sciences. Antara fokus kita adalah E&E dan fokus kita juga adalah transport machinery, daripada aerospace, kereta sampai ke kereta api. Ini mungkin tidak bertepatan dengan keperluan di universiti-universiti lain. Jadi kita perlu kena bincang dengan universiti tertentu untuk mematabatkan, meningkatkan. Jadi kalau ada unit itu sendiri milik kerajaan negeri dan ia boleh diupayakan, dia jadi lebih baik. Saya ambil satu contoh. Kita baru tanda tangan satu persefahaman di antara Air Selangor dan juga Unicel. Rupa-rupanya di dalam negara kita tidak ada satu kos ataupun jurusan yang memberikan latihan kepada perkhidmatan air. Walaupun semua negeri mempunyai perkhidmatan airnya yang tersendiri. Daripada teknikal sampailah kepada pengurusan syarikat. Dan kita sedang buat itu untuk buat satu kos yang tersendiri. Tanpa Air Selangor adalah pengurus Air Selangor yang terbesar di rantau Asia Tenggara dengan 2.6 million account, dan kita kena membina kapasiti kita sendiri. Sikit sebanyak, walaupun yalah kita tak sebutlah kita ni nak mandiri ke independen ke, tetapi Selangor kena berfikir begitu supaya mengekalkan rentak dan vibes kita sebagai heartbeat of Malaysia. Boleh saya tanya both KJ dengan Datuk Seri Menteri Besar dalam hal ni sebelum kita tutup soal pendidikan ni? Istilah yang MB pakai tadi, kemandirian kan. Adakah KJ dan MB rasa ini trend yang tak boleh kita elak? Sebab saya tengok bukan Selangor saja yang cakap bahasa macam ni, Johor cakap bahasa macam ni, Sarawak cakap bahasa macam ni. Seolah-olah kita dah give up dengan ni saya nakal sikit lah, kita dah give up dengan koordinasi ataupun kolaborasi yang lebih baik antara negeri dan federal, sehingga sekarang ni semua negeri cakap aku buat ekosistem aku sendirilah. KJ dulu jawab. Pandangan saya ada peranan kedua-dua, federal dan juga state. Kalau kita nak mengharapkan kepada federal saja, saya rasa tak cukup, dan benda ni sebenarnya adalah shared responsibility pun, pendidikan. Dan tak salah kalau state mengambil keputusan melalui institusi yang dimiliki oleh kerajaan negeri untuk menampung. To me, there's not enough of quality education anyway. So kalau state nak gunakan sumber mereka untuk membantu, saya rasa tidak ada masalah, dan saya rasa benda ni tak overlap pun. Benda ni macam Datuk Seri Amir kata, water management is a clear example. Mana tak ada pun. Tak ada satu universiti pun. Yeah, so I think the more the better lah. Saya ambil konsep federalism lah, Saudara Syaril. Ya, ini antara cabaran besar kita dalam memberikan tafsiran dan pemahaman. Selama bertahun-tahun sebelum tahun 2018, saya percaya konsep federalism yang kuat berpusat di federal itu telah berlaku, dan ini sikit sebanyak sewajarnya memberikan penafsiran semula dan pemahaman semula tentang federalism yang sedikit sebanyak memberikan empowerment kepada state. I think this is one of the reform yang sewajarnya kerajaan boleh tengok macam mana konsep persekutuan kita itu kekal, tetapi ada ruangan kepada state untuk menambah baik ataupun bersama-sama as a satu pasukan, satu keluarga untuk ke arah Malaysia yang lebih baik. Itu saya rasa benda yang mungkin akan lihat. Saya selalu sebut hal ni. Contohnya perwakilan Dewan Negara. Perwakilan Dewan Negara selain daripada Senate ataupun Dewan yang lebih eksklusif ataupun yang lebih tinggi nilai dia sebenarnya adalah represent the state. Tetapi dengan perwakilan di peringkat kebangsaan ataupun wakil yang dicalonkan oleh Perdana Menteri ataupun current government tu, sikit sebanyak nilai itu agak dilute ataupun agak mencair. Mungkin aspek ini saya rasa wajar difikirkan kepada sebuah Malaysia yang lebih menghormati dan ada persepakatan yang lebih besar. Walaupun mandiri itu nampak, tapi saya tak rasa ada mana-mana negeri nak keluar Malaysia lah. But just nak sambung sikit, saya teringat satu debat yang saya telah pun terlibat lawan saudara Datuk Seri Rafizi Ramli satu ketika dahulu. Saya rasa Syaril pun ingat debat tersebut. Saya ada beberapa debat bersama dengan Rafizi, tapi yang ini berkaitan dengan
antaranya berkaitan dengan janji manifesto dan pendidikan percuma yang berlangsung di Karangcraft. Saya hadir. Amir pun ada kat situ. Dan Rafizi memang dia insist yang kita boleh bagi pendidikan tinggi percuma. Dan dia keluarkan formula dia lah, berapa banyak lagi IPTA yang perlu dibina dan sebagainya. Dan saya rasa of course kita dah tahu sekarang, dan dia pun dah tahu semenjak menjadi menteri, yang benda tu adalah impossible. Tetapi saya rasa kerajaan negeri ada peranan untuk mengurangkan kos pendidikan, sebab bukan semua dalam kohort, setiap kohort nak masuk universiti every year dalam 500,000 di Malaysia akan dapat masuk IPTA, sebab memang tempat terhad. Dan the next option yang dia ada adalah IPTS. Kalau IPTS private memang susah lah, tetapi kalau IPTS yang dimiliki oleh state macam Selangor, macam Sarawak, they are willing to give 50% off. So itu banyak membantu golongan yang macam MB kata tadi, yang memerlukan ke arah more reasonable access to higher education lah. Because we know free education for all is impossible. So I mean, to me that's another way of making it affordable lah, kan? Tapi bukan semua negeri yang mampu lah. Selangor boleh, Sarawak boleh, mungkin selepas ini Sabah pun boleh, tak tahulah. Johor mungkin boleh, tapi bukan semua yang boleh. MB nak pergi kepada salah satu fokus ekonomi Selangor, belanjawan pun disebut. Ini berkaitan dengan sektor semiconductor. Kalau kita lihat dalam negara kita, semiconductor ni dia dari segi rantaian nilai, dari segi klusternya selalu di Pulau Pinang dan juga di Kulim lah. Dan Pulau Pinang dan Kulim dikenali satu dunia sebagai pusat OSAT, outsource semiconductor assembly dan testing. Dan sekarang ni kita melihat kemunculan data center ataupun pusat-pusat data di Johor yang sedang dibina ataupun sedang di commission. Tiba-tiba Selangor datang dengan satu visi pula, yang saya rasa visi yang ambitious. Bukan hanya terhad kepada kegiatan back end, tetapi front end, IC design, reka bentuk, integrated circuit chips, dan cuba menarik pelaburan daripada syarikat-syarikat teknologi tinggi ke Selangor dengan diumumkan teknologi park dan sebagainya. Adakah Datuk Sri rasa itu satu cita-cita ataupun ambition yang terlalu tinggi? Sebab kita tahu bahawa front end ni memang susah. Bukan semua boleh masuk front end ni. Antara negara yang maju dalam front end ni Taiwan, Korea Selatan, memerlukan pelaburan beratusan bilion ringgit. Jauh lebih tinggi daripada apa yang telah pun diumumkan oleh Selangor. So how realistic visi ni? Sebab itu kita mulakan suatu yang dianggap ditinggalkan ataupun yang gap daripada keseluruhan ekosistem semiconductor di Malaysia. Sebagaimana saudara KJ sebut tadi, di Pening ataupun di Kulim, mungkin sampai ada wafer di Infineon, mungkin mereka ada advanced packaging dan sebagainya. Tetapi key kepada semiconductor ni adalah daripada segi design ataupun reka bentuknya. Dan kita ingin melatih jurutera-jurutera kita yang berkelayakan, yang mampu untuk mengisi ruang ini. Dan kalau nak sebut adakah kita terlalu ambitious, saya rasa tidak, kerana responnya sangat baik. Within 1 year sebenarnya saya tubuhkan IC Design Park 1, dan sekarang kita dah melatih dekat 270. By 5-6 bulan lagi mungkin 400. 400 ini adalah bersamaan dengan separuh daripada IC designer yang ada di Pulau Pinang, walaupun mereka telah membina lebih daripada 30-40 tahun yang lepas. Dan kita dapat menarik syarikat-syarikat yang termasuk sebagainya Malaysia. Sebagai contoh Wirox. Wirox adalah seorang jurutera Melayu yang berpusat dan berpengkalan di Perancis. Dan bila kita approach dia untuk datang ke sini, beliau sangat gembira kerana menunggu sekian lama untuk datang. Dan selain itu, My Storage, Phison, sudah pasti Datuk Puah yang datang ke sini dan sebagainya. Dan memiliki IC design ini ataupun own IP ini merupakan key-nya yang paling penting. Tapi kita bina capacity dulu, dan kita kerjasama dengan lebih universiti sekarang. 20 universiti, maafkan saya, dengan 20 universiti, Taylor, UKM, UPM, UTM dan sebagainya, UUM, Universiti Perlis dan sebagainya. Dan
pelajar-pelajar ni daripada sana dan kita nak 3.5 and above je CGPA mereka dan semuanya datang dilatih dan ditrain dan saya percaya mereka ada kekuatan dan kapasiti itu untuk ditrain. Sebelum ni mungkin kita tak ada fokus dan state government akan fokus dan saya ucap terima kasih lah. Sebenarnya kita ada komitmen 60 million daripada state government of Selangor dan kita juga ada komitmen lebih kurang 60 million so far daripada kerajaan persekutuan. Kita cuba increasekan jadi 100 million. Kalau ada 100 million tersebut, sebenarnya daripada segi VC syarikat-syarikat yang ingin membuatkan pelaburan, bila saya datang ke China, bila saya pergi ke beberapa negara Eropah, mereka bersedia untuk datang, cuma nak tengok the commitment dan juga langkah yang kita nak buat. Next stage adalah sudah pasti manufacturingnya, tapi kita kalau memiliki IP itu macam AM sebagai contoh, dan kita sebenarnya memegang satu yang lebih baik. Inilah sebenarnya kekuatan China. Apabila saya melihat China berjaya menarik engineer-engineer yang mereka train di US, bekerja di US sekian lama untuk membuat chips ataupun membuat design chip yang owned by China, dan China tidak lagi hanya bergantung dengan IC design ataupun chip daripada US pada ketika ini. Dalam hal itu MB, Tok Sri, barangkali dalam peringkat awal nak membina kemampuan ini kena tariklah syarikat-syarikat luar. Gambaran yang saya dengar, sama ada betul atau tidak, adalah banyaknya adalah syarikat daripada China yang gemar datang ke SIDEC ataupun IC Design Park di Selangor ni untuk bertapak di situ, kemudian cuba menggunakan sebarang insentif dan juga sebarang kepakaran dan kemahiran tempatan untuk kerja di situ. Adakah itu benar? Dan kedua, bagaimana nak memastikan kita tidak terlalu bergantung kepada satu sumber teknologi dan inovasi semata-mata? Ya, sudah pasti kita sebagai sebuah negeri yang sederhana, bebas, kecil ini, kita bebas untuk bergerak dengan siapa, dan saya percaya MyStorage daripada Taiwan sebagai contoh, Pua, Phison, dan saya sebut tadi Wheelock daripada asasnya berada di Perancis, dan juga kita telah bekerjasama sebenarnya dengan IIT Madras. Ini juga satu institusi latihan semiconductor daripada India asas basisnya. So it's not just China sebagai rujukan awal. Sudah pasti yang approach kita daripada awal, idea je daripada awal ni KS Pua, kira father of semiconductor di Pulau Pinang, pernah terlibat dengan Intel dan sebagainya, dan bukan KS Pua, Datuk Pua siapa? PY Lai, maafkan saya. Dan kita memperbagaikan sumber-sumber yang lain, dan tidak hanya pada China, walaupun China merupakan negeri pertama ataupun wilayah pertama yang kita jalinkan hubungan. Untuk menjayakan VC ni, Selangor sebagai hub untuk reka bentuk chip made in Malaysia, design in Selangor, tu VC dia. Berapa ramai jurutera yang diperlukan untuk VC ni sampai ke matlamat dia? Buat sekarang memang 400, tapi kita memang sasarkan dalam tempoh 3-4 tahun paling kurang 1,000. Paling baik sebenarnya kita mempunyai 3,000 hingga 4,000. Adakah pipeline tu cukup? Dan setakat 2 IC Design Park tu tak cukup, dan kita akan perlu tambah lagi. Sebab itu saya percaya kita work dengan universiti. Selepas ni base-nya bukan lagi IC Design Park kita itu. Mungkin IC Design Park kedua kita di Cyberjaya tu ada tempat testing and commissioning yang modern, dan ini boleh kita adapt dengan universiti-universiti dengan jalinan yang besar. Saya ingat itu benda yang mungkin boleh diteroka di masa depan, supaya institusi yang ada, lab yang sedia ada, serta tempat pembelajaran yang sedia ada itu tinggal diperkasakan dengan kerjasama industri. Sebab kita kena work backwards. Kita dah tahu keperluan untuk 5 tahun yang akan datang. Saya rasa kita tak buat the necessary research lah, tapi saya rasa kalau kita buat research, kajian tentang persiapan katalah 5,000 jurutera untuk 5 tahun akan datang, saya rasa tak cukup yang sedia ada di universiti dan perancangan di universiti. So apa yang Selangor boleh buat untuk memastikan bahawa bukan hanya universiti di Selangor, tetapi universiti-universiti lain, IPTA, IPTS lain, yang lain boleh dapat pelajar-pelajar ni? Sebab itu kita kerjasama dengan 20 universiti, termasuk Universiti Teknologi Malaysia, Universiti Malaysia Perlis. Itu adalah base awal. Sebelum mereka, kita kenal pasti student untuk dibawa ke IC Design Park. Later adalah membangunkan the next IC Design Park tu di universiti sendiri, supaya kapasiti itu dibina daripada tahun pertama, bukan kita ambil student yang telah graduate. Ada sebahagian, sebenarnya sebahagian besar yang kita ambil ni adalah the graduate
ataupun mereka yang telah tamat pembelajaran dan cuma di beef up ataupun dinaikkan upskilling kemahiran mereka terhadap latest design, latest demand dan sebagainya. Saya ingat itu perkara yang mungkin perlu diperkukuhkan, bagaimana sistem pendidikan kita ini menyahut keperluan chip yang saya rasa adalah penggerak utama dunia pada waktu ini lah. Satu lagi soalan berkenaan chip ni Tok Sri ialah jenis chip apa yang kita cuba reka bentuk lah, sebab dia banyak jenis kan. So kalau seorang yang mungkin skeptical dan sinis, dia akan kata SIDEC dan Selangor ni dia lebih kepada chip yang asas lah, mungkin letak kat fridge ke, letak dekat consumer application kan, hardware. Dah bukannya semiconductor yang terlalu kompleks. Adakah itu benar, dan kalau itu benar sekalipun, kenapa Selangor rasa itu masih berbaloi untuk kita bina kemampuan ini? Ya, selepas daripada ketika sebenarnya peningkatan permintaan semiconductor ni ketika pandemik dia tiba-tiba memuncak, dan itu sebenarnya memberikan trigger penting kepada kami di negeri Selangor termasuk SIDEC dalam hal tersebut. Sudah pasti itulah permulaan trigger pointnya sebenarnya untuk kita lihat sebelum di-approach ataupun dihubungi dengan pemain-pemain utama, dan sudah pasti ia tidak terhad kepada rangkaian ataupun design-design yang ringkas. Kita nak sampai ke sophisticated dan lebih sampai dia boleh supply kepada keperluan-keperluan semasa. Sebagai contoh, Selangor baru lancarkan 30% local content policy, di mana pusat-pusat data perlu menyediakan local content, maksudnya konten chip mereka, pelayanan mereka dan sebagainya itu, ataupun ketersambungan mereka dan sebagainya. Ada 5 poin, dan itu semua ada kaitan dengan chip tersebut, dan polisi itulah yang sebenarnya nak empower our SME dan juga syarikat-syarikat kita supaya boleh dipertingkatkan dengan kemahiran-kemahiran yang sedia ada sampai kepada aplikasi atau kegunaan-kegunaan chip yang lebih complicated. Tok Sri, salah satu pengumuman yang menarik bagi saya adalah tenaga nuklear. Saya ni sejak saya berada di MOSTI, saya memang sokong untuk kita menerokai tenaga nuklear, tenaga yang bersih. Dan over time cost dia akan turun lah. Dan sekarang ni ada banyak teknologi baru, modular nuclear plant dan sebagainya yang sedang diguna di negara-negara lain. Selangor telah pun umumkan penubuhan jawatan kuasa kerja tenaga nuklear Selangor, dan MB telah membuat komitmen Selangor bakal memiliki loji tenaga nuklear sebagai sumber tenaga yang bersih, dan boleh dibina dan disiapkan dalam tempoh 5 tahun. Adakah ini hard commitment? Dah, saya meletakkan satu cabaran besar kepada pasukan. Saya rasa itu wrong quoting ataupun salah faham lah. Okay. Saya kata 5 tahun adalah proses persediaan sebelum kita memulakan after 5 years. Okay. Sebab tu kita mulakan dengan hantar pelajar ke Tsinghua, dan juga mungkin kita kenal pasti universiti-universiti lain sebab Tsinghua yang tawarkan dengan kita, dan kita top up lagi 1 million untuk dia punya kos sara hidup ataupun kos sara diri di sana. Malahan ketika saya ke Tsinghua, saya bertemu dengan ada satu student yang ambil nuklear juga, PhD ataupun master, dan dia buat tu sendiri, maknanya tak ada guide dan tak ada sokongan. Saya rasa Malaysia kena membuangkan stigma terhadap nuklear ini, kerana saya percaya sumber tenaga nuklear adalah sumber yang bersih dan boleh sustainable dengan izin untuk Malaysia pada masa depan. Adakah MB bersedia untuk dimensi politik dalam isu loji nuklear ni? Sebab yalah, bila kita tahu tentang teknologi nuklear, kita rasa yakin, dan sekarang ni teknologi nuklear lebih selamat mungkin daripada 20-30 tahun yang lepas. Tetapi macam biasalah, apa saja isu dia akan dipolitikkan. Dan saya masih lagi ingat not long ago MB berada di dalam parti ataupun Pakatan Harapan yang banyak membantah isu Linus, tapi sekarang ni Selangor boleh cakap pasal nuklear. I mean, itu keanjalan politik lah, ya. Tetapi saya percaya dan yakin akan ada kumpulan yang menentang, mungkin daripada DAP juga yang lantang cakap tentang Linus satu ketika dahulu. Macam mana MB akan Datuk Sri rasa boleh jual isu nuklear ni, sebab pasti dia akan jadi isu politik?
Ya, satu ketika dahulu juga banyak orang cukup membantah tentang waste to energy, and finally sekarang orang terpaksa terima waste to energy as solution. Kita punya waste energy plan hampir siap, insyaAllah tahun ni akan buat. Di Negeri Sembilan dah mula. Kalau dulu incinerator juga menjadi satu hantu yang menakutkan ramai orang. Jadi saya percaya sekarang macam nuklear juga akan pergi ke arah yang sama apabila kita kehilangan sumber fosil yang berpanjangan seperti gas dan arang batu. Jadi saya nampak sampai masanya manusia tak ada pilihan selain daripada mengambil pilihan tersebut. Tapi janganlah kita tak bersedia. Bagi saya yang pentingnya Selangor have to ready sekarang, dan sekarang pun bukanlah terlalu awal. Dah agak lewat sebenarnya untuk melengkapkan diri kita. That's why saya letak 5 tahun baru kita nak memulakan. But you are ready for the political fight lah. Kalau nak convince, nak meyakinkan rakyat tentang keselamatan nuklear, tentang dia punya nuclear waste, macam mana nak mengurus nuclear waste. Dan mungkin Datuk Seri boleh share sikit di manakah loji itu akan dibina? Sepang, Kuala Langat, Ya. Biasanya dia memang berdekatan dengan kawasan laut lah. Tapi ada juga macam di beberapa buah negara mereka menggunakan modular. Modular berada di tengah-tengah laut yang jauh daripada daratan dan jauh daripada manusia dan sebagainya. Mungkin itulah yang kita akan laksanakan dan perkenalkan. Dan sudah pasti reference kita kalau di negara Eropah tu Perancis, pengeluar yang paling baik, dan juga saya rasa China pun kali pertama dia buat loji tenaga nuklear yang komersial diambil daripada Perancis. Dan saya nampak selepas beberapa tahun isu-isu tentang hal keselamatan tu boleh diterangkan dan dibincangkan. Dan saya rasa kerajaan persekutuan juga bukan sekali. Datuk Seri Fadilah saya ingat dah 2-3 kali membuat kenyataan tentang nuklear, dan state Selangor adalah negeri yang mula-mula nak menyambut kerana kita tak nak ketinggalan kerana keperluan tenaga di Lembah Kelang. Daripada analisa yang dibuat, 47% daripada tenaga yang dikeluarkan seluruh Malaysia digunakan di Lembah Kelang, terutama Selangor. Jadi kalau kita tak siap sendiri untuk menyediakan tenaga yang konsisten dan lestari, ini adalah cabaran besar di masa depan. Kita tengok. Mungkin pelengkap bagi saya dari segi keperluan tenaga itu, macam MB kata banyak berpusat di Lembah Kelang, dan ia ada dua benda lah. Selain daripada penduduk yang ramai, lebih besar mungkin adalah industri-industri berat yang banyak juga beroperasi di Selangor. Dan keduanya, walaupun Johor terkenal dengan data center, tapi Selangor pun dah banyak dah pusat datanya di Cyberjaya dan sebagainya. Dalam hal itu, MB nampak dalam tempoh 5-20 tahun ke depan, adakah itu yang kekal menjadi aktiviti ekonomi Selangor yang utama, ataupun adakah visi MB adalah patutnya kita ke arah sektor perkhidmatan yang mungkin lebih bernilai tinggi dan bukannya dalam heavy industry ni? Ya, bila saya jadi Menteri Besar Selangor, antara respon awal daripada MIAR adalah Selangor sepatutnya meningkatkan lagi kualiti sektor pembuatan kita dan tidak segera berpindah kepada sektor perkhidmatan semata-mata kerana kita belum matured lagi. Dan saya percaya high teknologi, sektor pembuatan yang diperkasakan, semiconductor adalah contohnya, aero angkasa adalah contohnya, rail ataupun lokomotif ataupun kereta api dan juga kereta adalah jajaran ke depan. Dan yang ketiga adalah life sciences. Sebenarnya kalau saya baru buat satu tinjauan ekonomi Selangor, input and output Selangor, sebenarnya kita akan keluarkan tak lama lagi. Malahan sepatutnya kita keluarkan masa dengan bajet, input and output and bajet. Malahan saya rasa kita cuba ambil pengalaman federal setiap kali bajet dia ada input and output, dan itu bagi banyak insight yang sangat penting. Contohnya life sciences di Selangor ni sebenarnya sangat potensial, tapi belum dieksplor dan belum digerudi sebaik mungkin sebagaimana E&E. Jadi saya rasa ini antara benda-benda yang masih lagi kita perlu perkasakan dan tidak segera berpindah kepada bidang perkhidmatan yang dianggap tidak mempunyai multiplying effect yang besar. Tapi dengan Port Kelang nanti ataupun carry port nanti, saya percaya Selangor ready. Saya percaya tahun depan kita dah boleh mulakan carry port. Kalau tengok kepada rentak MOT dan rentak kerajaan negeri, saya ingat tahun depan definitely kita boleh muktamadkan carry port. Dan saya rasa itu keputusan yang tepat, Syaril, sebab kita tak nak tengok premature deindustrialization. Kita dah melalui benda tu. Kita dah melalui secara negara.
premature deindustrialization, kononnya nak pergi kepada perkhidmatan, tapi saya rasa itu antara langkah yang agak silap lah dari segi strategi ekonomi kita. MB, sebelum kita pergi kepada isu politik, saya nak lengkapkan sikit tentang belanjawan dan juga pentadbiran negeri ni. Antara masalah pentadbiran negeri yang saya selalu tengok adalah apa yang orang panggil sebagai bureaucratic drag di kalangan PBT. Sebab bila kita nak buat sesuatu, sama ada di peringkat federal atau di peringkat state, pengalaman saya lah dalam kerajaan dulu, antara halangan yang paling kadang-kadang yang paling susah yang kita nak melalui adalah local government ataupun PBT sendiri. Dari segi kecekapan, dari segi mentality, dari segi visi, ialah dia punya piawaian charter dan sebagainya, berapa hari dan sebagainya, tetapi reality on the ground, MB pun tahu, adalah sangat-sangat berbeza, dan ramai yang masih lagi kata dari segi efisiensi, kecekapan, peringkat PBT, kerajaan local government ni adalah the weak spot. Apa yang Selangor sedang buat? Ya, saya perlu akui lah, the third government ataupun PBT ni merupakan muka depan sebenarnya kepada mana-mana kerajaan, dan banyak kerajaan yang terkesan adalah kerana kadang-kadang kelemahan dan juga tindak balas daripada PBT. Ini realiti yang saya harus sebutkan dengan jujur berkenaan dengan apa yang disebut oleh saudara KJ. Sebab itu kita mulakan di Selangor contohnya dengan ease of doing business, dengan lancarkan program Speed Selangor, supaya beberapa kelulusan kebenaran merancang OSC itu dapat dipendekkan supaya perniagaan dapat berjalan dengan rancak. Dan kita pendekkan di antaranya 3 bulan kepada 10 hari atau 14 hari, 6 bulan kepada sebulan dan sebagainya. Ada berapa, dan kita tengok praktis di PBT. Ini yang jadi masalah. Kadang-kadang PBT ni tak bercakap. Di Hulu Selangor dia dah buat sukses, di PJ tak boleh nak adopt, dan kita gunakan bengkel itu untuk synchronize, dan dapatlah lahir program namanya Speed Selangor, yang mana kita uruskan ada banyak perkara yang boleh diluluskan sampai kepada pemberian lesen. Tahun ini saya dah umumkan untuk tahun depan kita tak hanya tumpu pada ease of doing business. Ada 2 perkara yang relate dengan rakyat, iaitu pertama ubah suai rumah, yang kadang-kadang mengambil tempoh yang jangka masa panjang. Saya minta mereka luluskan within 24 hours to 48 hours. Apa yang menjadi kekangan ni, MB? Sebab macam MB kata, if you can ask them to buat dalam 24 hingga 48 jam, kenapa selama ni adakah isu dia Napoleon kecil ke, mentality ke? Apa sebenarnya yang berlaku di PBT ni? Pertama, mereka tak berhubungan antara satu sama lain. Di tempat lain boleh selesai 24 hours. Di tempat sini mereka kekalkan sistem yang lama. Itu pertama. Yang kedua, ada rangkaian-rangkaian keselesaan, complacent dengan izin. Sebab keselesaan, I like that. sebab finally realitinya pejabat-pejabat tu kadang-kadang dia telah berkurun dan bertapak dengan sangat lama. Ada hubungan keluarga, sahabat, kan? Dia jadi satu government dia sendiri yang perlu reform. Lepas tu ada orang yang mengambil jalan pintas, mengatakan bahawa okey, kita buat pilihan raya kerajaan tempatan untuk selesaikan masalah ni. Ini tidak akan selesai selagi the whole ecosystem tu kita tak rombak. Mungkin pilihan raya tu jawapan untuk kepuasan politik, tetapi reform daripada segi langkah-langkah ini. Dan sebab itu macam saya sebutlah tadi, ada orang boleh buat 48 hours, kenapa yang ni perlukan 3 bulan sebagai contoh? Itu satu benda yang sangat obvious, dan itu sangat-sangat tak kenalah kepada sistem kerajaan kita, yang sepatutnya YDP itu boleh melaksanakan tugas dengan berkesan dan tak sampailah Menteri Besar nak dictate 48 hours. Tapi Datuk Sri rasa bila Datuk Sri, sebab Datuk Sri ada visi untuk menjadikan semua PBT ni cekap dan very lean lah, tapi adakah Datuk Sri rasa ada deep state di kalangan PBT ni? Bila MB bagi arahan tersebut, memang ada pushback lah. Dia akan secara sengaja dia akan slow things down. Dia kata okay, MB ni tak tahu berapa lama dia ada kat sini, kita akan slow down. Lepas ni kita dapat MB baru, kita boleh trick him lah. Ini adalah realiti, macam kita sebut Little Napoleon dan sebagainya. Sebab saya cakap tadi ada rangkaian keselesaan mereka. Sama ada rangkaian keselesaan itu adalah jaminan kepada kerja, sebab dia close service. PBT ni akan kerja di situ sampailah dia pencin dan sebagainya. Lepas kemudian anak dia boleh sambung ataupun apa semua. Dan juga yang kedua adalah mungkin adalah tawaran-tawaran yang dalam bentuk kemudahan kepada mereka, macam-macam. Saya tak ada
nak tuduh kalau ada bukti. Sebab tu saya minta benda ni perlu dilakukan reform. So reform PBT ni adalah langkah seterusnya untuk kerajaan sebenarnya. Macam mana nak reform kerangka yang meyakinkan. Dan kalau kerajaan tak buat, selamanya kerajaan akan dituduh tak cekap, inefficient dan sebagainya. Malahan efek politikal tu kembali kepada kerajaan. Sebab itu memang sebenarnya kerajaan negeri ni memang, Selangor ni sebenarnya memang agak cemburu dengan persepsi public. Kita akan buat survey kita ataupun dapatan pendapat kita every 3 atau 4 month. Salah satu pintu dia adalah local council. Supaya kita nak tengok local council ni apa main respon dia, apa maklum balas dia. Dan daripada situ sebenarnya saya push mereka untuk memberikan maklum balas yang lebih baik, lebih segera dan lebih tepatlah kepada rakyat. Saya rasa pendekatan yang tepat Datuk Seri, sebab daripada semua yang kita bincang, ini yang last ni yang sebenarnya paling ke depan dengan rakyat lah. Bab lain, bab semiconductor dan sebagainya dia lebih kepada visi dan kerangka jangka panjang. Tapi dari segi pengalaman orang dengan sesebuah institusi pentadbiran tu biasa PBT lah, di Selangor khususnya, di terutamanya di daerah-daerah yang di luar pusat Lembah Kelang ni, yang merasakan kesan PBT tu mungkin lebih dekat. Soalan akhir saya, Tok Sri, lain sikit, soal pendapatan kerajaan. Sebab awal tadi Tok Sri sebut berkenaan dengan tak boleh bergantung pada tanah semata-mata. Malah itu salah satu kritikan biasanya dulu yang dilemparkan terhadap kerajaan negeri Selangor, yang selalu bangga dengan lebihan surplus. Bila kita kaji dalam-dalam, sebenarnya surplus tu banyak datang dari peningkatan premium tanah. Bagaimana Datuk Seri mengubah dan mahu mengubah supaya sumber pendapatan tu lebih dipelbagaikan, dan adakah itu telah berjaya setakat ini? Belum berjaya, saya boleh akui, sebab hasilnya terlalu kecil berbanding dengan keseluruhan. Sebab 60-70%, bukan kata 60%, masih lagi hasil premium dan cukai tanah kepada negeri. Ada juga akaun belum terima, di mana cukai-cukai tertunggak tu ada lagi certain amount. Tapi kerajaan negeri paling tidak dah mula meminta untuk anak syarikat kerajaan negeri menyediakan satu package dividen yang lebih baik. Ini kita mulakan dengan jumlah 40 juta. Malahan beberapa investment kita kepada worldwide, contohnya untuk Pulau Indah Power Plant dan juga untuk mini hydro kita di Kerling dan juga di Batang Kali, ada pulangan lebih kurang 13%. Semalam baru bincang sebenarnya saya dengan PWN, dengan SS. Kita lihat rupanya state Selangor ni kita tak ada seperti Khazanah atau KWSP ataupun KUAP yang boleh menggunakan dana untuk investment dalam infrastruktur dan sebagainya. Sovereign fund ni sebenarnya saya rasa diperlukan oleh negeri. Sebab itu kalau ditanya tadi kenapa kita tak habiskan ataupun belanja dengan banyak untuk reserve yang sedia ada, sedikit fund itu saya fikirkan untuk projek untuk mewujudkan sovereign wealth fund yang untuk negeri, yang mana kita ada khazanah kita sendiri yang boleh membiayai beberapa projek strategik ataupun investment strategik untuk pulangannya lebih konsisten dan lestari pada negeri. Dua perkara sebenarnya agak realistik sekarang, iaitu dark fiber, permintaan untuk semiconductor, untuk data center sebagai contoh, memerlukan ketersambungan connectivity yang baik. Dan kalau state Selangor own that dark fiber, sebenarnya kita akan dapat recurring income yang berpanjangan. Saya tengah bincang, dananya pun dah clear daripada federal dan sebagainya. State Selangor akan mulakan dalam masa terdekat. Kita dah kenal pasti pun 800 km secara keseluruhan. First 200 kita dah kenal pasti kawasan Shah Alam dan kawasan sekitar dan Cyberjaya. That's a new income kepada negeri di masa depan, walaupun tanah, tapi dia jadi dark fiber ni akan menjadi satu hasil lah. Yang kedua, kita nak realize macam mana worldwide dengan Pulau Indah Power Plant yang ada pulangan 13% tu untuk carry port. So carry port akan kita pegang 20%. 20% ni saya minta untuk MBI ataupun PKNS, kita akan decide akan own 20%. Kerajaan negeri akan set the agreement. The 20% itulah yang akan bagi recurring income kepada negeri di masa depan dengan operasi port sekarang. Sebab operasi port sedia ada, North Port, South Port ataupun West Port, kerajaan negeri hanya ambil cukai dan tak ada apa-apa pulangan. So equity. Itu cara mungkin negeri ni, kita jadi negeri yang berniaga sedikit lah. Ya. Okey, Dr. Sri, mungkin kita break seketika dan kita kembali bincang tentang politik pula lepas ni. Selamat kembali ke episod 179 KS bersama dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Amiruddin Syahri, Menteri Besar Negeri Selangor. Tadi kita bincang panjang lebar tentang pembentangan belanjawan tahun 2026 dan juga strategi Selangor
dan kita telah sentuh berkaitan dengan semiconductor, pendidikan, dan juga tenaga nuklear, dan juga reformasi sistem PBT, dan juga cara macam mana nak memperluaskan lagi sumber pendapatan bagi kerajaan negeri Selangor. Untuk segmen ini kita nak pergi kepada perbincangan politik. Sebelum kita touch parti politik maksudnya politik dalaman keadilan, yang saya rasa ramai pendengar dan juga penonton KS nak tahu juga sedikit sebanyak tentang apa yang sedang berlaku di dalam Parti Keadilan Rakyat. Kita pergi kepada topik yang hangat sekarang ni, iaitu pilihan raya negeri Sabah. Datuk Seri Amiruddin adalah pengarah operasi untuk Pakatan Harapan bagi negeri PRN negeri Sabah. Datuk Seri, pertamanya soalan asas saya nak tanya, apa beza peranan Datuk Seri dengan peranan saudari Nurul Izzah? Sebab dia pengarah pilihan raya, Datuk Seri pengarah operasi. Apa beza dia? Okey, dua pengarah bersama, Datuk Seri Saifuddin dan Nurul Izzah, berperanan untuk merangka dasar-dasar pilihan raya dan juga perbincangan-perbincangan pilihan raya. Apakah dasar-dasar itu? Iaitu perbincangan dengan rakan gabungan, perbincangan gabungan politik, dan juga perbincangan kerusi-kerusi. So jumlah kerusi yang dibincangkan walaupun saya terlibat, tapi secara asasnya ia diketuai oleh Datuk Seri Saifuddin dan juga Puan Nurul Izzah, dan saya memang terlibat pun sebab memberikan maklum balas lapangan. Dan juga yang kedua adalah calon. Calon-calon diputuskan selain Datuk Seri Anwar selaku Presiden memutuskan. Kedua-dua ni juga melihat senarai kandidat dan juga mendapat maklum balas daripada semua pihak untuk menetapkan siapa kandidat dan sebagainya. Kami bukan PH, saya pengarah operasi keadilan saja. Keadilan saja. So pengarah operasi bagaimana? So pengarah operasi ini sudah pasti daripada gerak kerja jentera-jentera pilihan raya di akar umbi yang telah kita laksanakan sampailah kepada hari mengundi, cara kempen dan sebagainya yang digerakkan oleh saya lah selaku pengarah operasi. So benda-benda macam poster, bendera dan sebagainya, selain daripada kaedah kempen, approach pengundi dan juga kawasan-kawasan lokaliti nak dibuat kajian dan sebagainya. Bajet Big Boss. Bajet kalau secara teorinya bendahari lah. Itulah teori. Kalau MB pegang bajet pun jangan mengaku kat sini. Masalah ni. Sebab tu saya sebut secara teorinya bendahari. Dari teori ke praktikal, ada sekarang ni banyak yang berbincang tentang PRN Sabah dan adanya pertembungan lah antara rakan-rakan gabungan dalam kerajaan Madani ni, khususnya Pakatan Harapan, Barisan Nasional dan GRS. Apa yang Datuk Seri boleh simpulkan tentang realiti itu? Adakah benda tu kita anggap seperti benda biasa macam Datuk Seri Anwar kata friendly fight, ataupun sebenarnya satu benda yang patut membimbangkan? Untuk Sabah sebenarnya itu bukan perkara yang mengejutkan. Ini mungkin adalah format political baru ataupun format cara politik baru yang kita kena terima hakikat lah. Semuanya pasca 2022. Bertembung dan kemudian bergabung, bertembung dan bergabung. So the coalition maybe can form after election. Itu adalah formula tahun 2022 dan mungkin Sabah ingin menyediakan formula yang sama ataupun sebagainya. Kita akan lihat kesannya. Itu yang pertama. Yang kedua, ketika pilihan raya negeri tahun 2020, pertembungan sesama parti-parti yang tergabung dalam kajian perpaduan juga berlaku. STAR dan juga Bersatu pada ketika itu ataupun GPS ketika GPS ketika itu bertembung. Pada waktu tu 15 kawasan antara STAR dan PBS dan parti JRS, dan akhirnya 6 dimenangi oleh STAR, 7 dimenangi oleh ni dan 1 lagi dimenangi oleh UKO kalau tidak salah saya. Jadi maknanya Sabah bukanlah perkara yang mengejutkan. Di pihak strategi pandangan mata saya ataupun harapan saya, sudah pasti kita nak gabungan yang intact. Malahan itulah yang cuba kita laksanakan daripada awal, yang diusahakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dan sebagainya, tetapi kesemuanya memilih untuk mengambil jalan untuk pertembungan mesra, istilahnya. Adakah Datuk Seri berpuas hati dengan jumlah 10 orang calon daripada keadilan? Sekarang kita dah naik jadi 12. Okeylah, 12. Adakah 11.
Adakah Datuk Seri puas hati ataupun adakah itu dilihat sebagai satu jumlah yang terlalu rendah? Pencapaian terbaik keadilan ialah 2013 di bawah kepimpinan Allahyarham Datuk Laji Mukin. Kita menang 7 kerusi. Pencapaian yang lepas kita cuma menang 2 kerusi. Jadi saya kira angka 12 ke 13 itu sememangnya adalah tanggapan ataupun jumlah awal yang kita nak, iaitu 13. Kalau saya boleh cerita sedikit saudara KJ, 2-3 bulan yang lepas kita sudah mula mensasarkan 17 kawasan DUN. Dengan 17 tu kita dah mulakan kerja dalam kira-kira sebenarnya 5 bulan yang lepas kita dah mulakan gerak kerja tersebut, dan daripada 17 tu kita anggapkan mungkin 13, 14 dan berakhir dengan 11. Jadi angka 11 daripada 13 yang sasarkan is not too bad untuk satu sasaran, walaupun kalau ikut hati dan perasaan kita nak pergi semua, tapi dia tidak akan bawa manfaat kerana faktor kemenangan dan juga faktor sentimen tempatan juga kita ambil kira supaya kita dapat kemenangan yang maksimum dan mengekalkan gabungan itu, dan yang paling penting tidak memberi efek kepada gabungan di Putrajaya. Dengan jumlah 11 tu, kalau sekiranya selepas pilihan raya tamat dan formula kerajaan perpaduan minus warisan tu masih lagi terpakai, maksudnya GRS, PH dan juga BN. BN tu italic lah, tak tahu sama ada dia bersama ke tidak, tapi katalah PH dengan GRS. Maksudnya dengan 11 ni PH dah bagi isyarat awal bahawa susah untuk menjadi ketua menteri lah, calon ketua menteri. Saya yakin PH tidak akan demand jawatan ketua menteri. Saya yakin. Walaupun ramai orang cuba cocok dan melagakan, sebab saya lihat 2 ataupun 3 gergasi besar di sana adalah GRS, warisan dan BN. Sebab masing-masing bertanding dengan jumlah yang paling besar. Jadi saya rasa di antara ketiga-tiga ni mempunyai peluang untuk menonjolkan calon ketua menteri masing-masing. Satu trend yang kita perhatikan Tok Sri ialah bagaimana di negeri, terutamanya di Sabah dan Sarawak, tapi kita cakap tentang Sabah, sentimen parti lokal, parti negeri yang tidak berpaksikan semenanjung itu semakin lama semakin kuat lah. Nampak trend ni setakat ni, mungkin boleh berubah tapi setakat ni macam tu. Bagaimana Datuk Sri melihat benda ini boleh jadi kelemahan, kalau ia jadi kelemahan kepada Pakatan yang sekarang ini berbanding dengan warisan yang sudah tentu jelas-jelas dilihat dan memposisikan diri sebagai parti negeri? Adakah sebagai pengarah operasi Datuk Sri melihat benda ini boleh menyebabkan kekalahan beberapa kerusi? Kita juga saya sedar itu mungkin sebahagian daripada ancaman daripada awal, sebab 5 bulan dulu bila kita turun, mula-mula saya turun di sana sekitar bulan 5, bulan 6, kita dah mula menghidu sentimen itu dimainkan oleh pemain-pemain politik tempatan. Jadi naratif kita juga harus diketengahkan, dan antara naratif yang biasanya saya ulang dan kita kerap kali ulang ialah tentang MA63 lah. Sebab Parti Keadilan ada satu contoh yang meletakkan MA63 dalam kita punya constitution sebagai contoh. Sebab itu kita letakkan wajib naib presiden kita pasti ada daripada wilayah di Sabah ataupun daripada Sarawak. Itu wajib lantikan. Kalau dia tak menang, kita tetap akan lantik satu daripada Sabah ataupun Sarawak. Dan ini menunjukkan komitmen yang jelas di samping pencapaian MA63 dan juga beberapa angka-angka lah, sebagai contoh jumlah pemberian kepada kerajaan persekutuan yang berlipat kali ganda, mencecah 600 juta yang diberikan oleh Datuk Seri Anwar, malahan komitmen Datuk Seri Anwar tentang 40% dan sebagainya, yang saya rasa sangat bold kalau kita bandingkan dengan pimpinan-pimpinan ataupun Perdana Menteri sebelum ini, yang saya percaya Datuk Seri Anwar dan Sabah tu mempunyai ikatan yang agak lebih baik berbanding dengan pemimpin-pemimpin sebelum ini. Tapi adakah soalan cara tadi berkaitan dengan semangat sentimen Sabah First ni, adakah itu antara sebab Keadilan juga membuat keputusan untuk tidak demand terlalu banyak kursi? Sebab Keadilan ni dilihat sebagai parti nasional lah, parti semenanjung, dan lebih baik diberi laluan yang lebih kepada contohnya GRS yang dilihat sebagai gabungan parti Sabah.
Kita memahami beberapa konteks. Antara konteksnya sudah pasti kekuatan tempatan, kekuatan kita di Sabah. Kalau kita temanya dulu memang tahun 2008, kita adalah parti yang ada perwakilan di semua negeri pada ketika itu. Contohnya lah. Maknanya kita boleh diterima di semua tempat. Jadi kita ada kekuatan, ada attachment seperti itu. Dan sebagaimana yang disebut oleh KJ, kita kena menilai situasi politikal tempatan dan juga situasi keadaan. Sebenarnya isunya saya nampak adalah kepada kekuatan gabungan di negeri dan juga di pusat. Ini dua perkara yang saya rasa diberikan pertimbangan yang serius oleh kepimpinan supaya pilihan raya negeri tidak meretakkan sebuah kerajaan. Saya tengok historically secara sejarah kemenangan Tan Sri Muhyiddin di Sabah pada tahun 2020 membuka pintu kepada pengakhiran tugas beliau selaku Perdana Menteri tidak berapa bulan, kerana tidak begitu sempurna formula pada waktu itu, terutama ketika pelantikan Ketua Menteri. So saya nampak benda tu tak boleh berulang. Kalau kita tak belajar, maknanya kita akan seolah-olah masuk dalam lubang biawak 2 kali lah, lebih kurang. Saya nak pergi kepada calon-calon ni lah, sebab ada banyak perbincangan, pertikaian tentang calon-calon daripada PKR, terutamanya beberapa calon lah. Ya. Ia membawa kepada tuduhan yang mengatakan bahawa PKR boleh ambil calon-calon yang dulu dengan parti lain tiba-tiba lompat masuk PKR, terus keadilan, terus naik jadi calon. Antaranya kawan-kawan saya juga yang saya akan bantu kempen pada minggu depan. Jamawi sebagai contoh, Jamawi akan bertanding di Malalap. Tu dia dulu ketua penangan saya, saya ketua pemuda UMNO Malaysia, jadi saya akan turun lah untuk dia. Tapi sama ada saya akan pakai topi harapan tu ke tidak, itu kita tengok dan tunggu dan lihat dulu. Itu signal yang berbeza. Tetapi yang mungkin yang lebih dapat perhatian adalah sahabat saya juga dulu Ketua Pemuda Negeri Sabah sewaktu saya Ketua Pemuda UMNO Malaysia, Hafiz Yamani bin Tun Musa. Ya. Dan ini mengejutkan sebab ialah dulu macam-macam yang dikatakan tentang Tun Musa Aman oleh keadilan, oleh Datuk Seri Anwar sendiri, oleh parti Datuk Seri. Macam saya katalah, of course politik ni anjal dan kita terpaksa telan apa yang dulu kita cakap. Tetapi macam mana Datuk Seri boleh bagi respon kepada penyokong kuat keadilan ataupun kepada pengundi biasa? Satu ketika dahulu, satu pendirian yang begitu keras terhadap Tun Musa. Sekarang ni anak dia sendiri anak dia sendiri adalah calon keadilan. Sampai ada yang ejek lah, saya cakap yang saya baca lah, daripada reformasi ke reformanan ke reformusa sekarang. Tura Fizi. Okey, dua tiga benda yang menjadi pertimbangan. Sudah pasti kita memberikan peluang kepada pemimpin-pemimpin tempatan. Pemimpin tempatan kita tak kurang sebenarnya ketua cabang. Said Pimping di Gum-Gum, Tony, Remista, semua tu pemimpin-pemimpin akar umbi yang pernah bertugas di sana. Maknanya kepada ahli-ahli keadilan dan PH, sebenarnya core kita tu kita tidak pernah lupakan. Kita juga ambil seorang yang baru seperti Datuk Seri Ruji Ubi, Datuk Ruji Ubi, teknokrat, baru pencen dan memilih untuk menyertai politik dan menyertai keadilan. Itu contoh supaya kita juga ada kepelbagaian watak yang mempunyai kebolehan dan mempunyai kemahuan untuk memimpin selepas usia berpencen. Jadi dua watak yang disebutkan tadi, mungkin saudara Jamawi, saudara Hafiz Yamani, Tun Musa, merupakan watak yang kontroversi ataupun yang dianggap berseberangan berbanding dengan sebelum ini. Dan saya rasa Jamawi bukanlah isu yang begitu besar walaupun beliau berbeza, tapi bila Hafiz tu bukan Hafiz tu tapi Tun Musa yang dijadikan isu. Dan saya berpandangan walaupun Tun Musa itu ada halnya dan isunya yang tersendiri, beliau telah melalui satu proses dan proses itu telah dilalui dan telah dibuktikan. Jadi saya rasa tak ada siapa yang boleh pertikaikan tentang kedudukan Tun Musa. Kalau tidak, beliau tidak boleh menjadi TYT. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, sudah pasti anak bukanlah sebolehnya dialihkan semua benda yang berkaitan dengan ayahnya. Jadi kebetulan beliau berminat untuk menyertai keadilan, dan kalau di kerusi seperti Senumin itu pengaruhnya juga tidak kurang besar dan malahan boleh dianggap berkualiti. Saya ingat
Parti Keadilan menolak tuah kalau tidak mencalonkan beliau yang boleh memberikan kemenangan kepada kita. Jadi faktor kemenangan tu menjadi salah satu pertimbangan. Tapi Datuk Seri acknowledge yang ada persepsi ni, termasuk dalam Parti Keadilan. Ya, sudah pasti ada, dan apa yang disebut oleh Saudara Rafizi, saya percaya ada sebahagian pandangan itu juga di dalam parti. Tetapi menerima orang luar, Saudara Ramanan bagi contoh, adalah satu contoh yang dulu kita terima Zaid Ibrahim. Dulu kita terima orang seperti Datuk Seri Laje mungkin, arwahnya di dalam Parti Keadilan. Kalau nak terima perbezaan politik tu, dia tidak akan berkesudahan lah. Pokoknya dia datang ke parti dan tidak mengulang ataupun tidak melakukan kesalahan-kesalahan yang serius, kita boleh terima sebab ada faktor dan elemen kemenangan yang boleh kita pertimbangkan. Ada kritikan, adil atau tidak, wallahualam, bahawa ini sebenarnya simbol di mana PKR sudah mula menjadi parti yang dikaitkan dengan kuasa, maka orang yang minat masuk PKR ni adalah orang yang minat kuasa, dan bukannya orang yang minat reformasi. Benda ni yang dikatakanlah di luar, saya pun tak tahu tepat atau tidak, tapi sejauh mana kepimpinan PKR mahu mengimbangi antara betul keterbukaan menerima bakat daripada luar, sama ada Ramanan atau satu hari KJ dalam makin satu ayat nama saya dengan Ramanan. Disatukan kembali Sungai Buloh. Sesiapa sajalah. I've ever lost to. Sesiapa saja. Sejauh mana nak mengimbangi antara naratif itu ataupun imperatif itu yang ada asasnya, tapi juga memastikan asas perjuangan PKR itu tidak dicairkan dengan sesiapa yang hanya masuk semata-mata, wah, ni parti kerajaan sekarang. Saya rasa semua political party ada pertimbangan kuasa lah. Kalau kita tanya Parti Sosialis Malaysia, mereka juga akan nak bertanding dan ingin dapatkan kuasa. Itu saya rasa bukan satu sin, bukan dosa, malahan itu adalah hasrat penubuhan sebuah political party. Yang kedua adalah pengertian kepada reform. Ini adalah cabaran besar kepada gerakan reformasi, sebab ramai orang memberikan tafsiran reform ikut tafsiran dia, bukan tafsiran apa yang terbentuk dalam sebuah kerangka perubahan yang disebutkan. Saya akui sebenarnya di awal-awal dulu masa sewaktu kita menyertai demonstrasi ataupun dalam aktivisme mahasiswa awal, selalu orang sebut tak pergi reformasi ke? Sebenarnya dia rujuk demonstrasi, sedangkan selalu dikaitkan demonstrasi dengan reformasi itu sebagai satu tindakan awal. Ada juga orang menegur saya, apa lagi dah reformasi dah 25 tahun dah. Dia ingat demonstrasi tu equal to reformasi. So ada juga orang sebutkan bahawa reformasi itu adalah equal to lawan rasuah. Itu contoh yang diberikan orang yang sangat tegar dalam pahaman itu adalah Allahyarham Tan Sri Khalid, yang mana itu tak buruk pun, itu juga sangat baik, tetapi bagi saya dia kena melihat menyeluruh. Sebab itu apabila disebut tentang reform dan perubahan kerajaan persekutuan di bawah PMX, kerajaan perpaduan, ada beberapa langkah-langkah reformasi infrastruktur yang besar, tentang parlimen, tentang pengasingan kuasa pendawaan dengan peguam negara, dan juga beberapa reformasi dalam penjawatan awam, gaji dan sebagainya. Saya rasa itu langkah-langkah yang lebih bold yang kita patut raikan dan harus diterangkan. Dan itulah menjadi cabaran kepada pimpinan keadilan yang selalu jemput reformasi, how we explain reform dalam kerangka yang lebih besar, yang bukan hanya kepada action ataupun tindakan ataupun stand yang kerap kali dipermudahkan untuk disebut ataupun dilawankan. Kalau saudara Syahril sebutkan, itu juga ada banyak orang sebut yang kata tu, orang berpandangan bahawa reformasi itu apa, lawan lah. Sebab istilahnya pun lawan tetap lawan kan. Jadi lawan. Jadi seingat selagi kita lawan tu kita reform. It's not just pengertian reform yang sebenar, dan ini cabaran kepada political leaders untuk memberikan penerangan. Datuk Seri, saya nak pergi terus kepada isu perpecahan dalam Parti Keadilan. Ini rentetan daripada pemilihan tempoh hari, di mana ada satu pertembungan besar lah antara Datuk Seri Rafizi dan juga Saudari Nurul Izzah. Datuk Seri dilihat sebagai seorang yang lebih memihak kepada tim damai ataupun establishment berbanding dengan tim hiruk yang digerakkan oleh Rafizi.
Apa keadaan dalaman keadilan sekarang ni selepas pertemuan tersebut? Adakah perpecahan itu telah pun memberi satu damage kepada kekuatan Parti Keadilan? Boleh saya akui kalau ikut daripada pengalaman saya menggerakkan Sabah dalam tempoh 4-5 bulan, perkara itu ada damage tetapi tidaklah begitu besar ataupun sebagaimana yang diwar-warkan oleh sebahagian orang ataupun jangkaan sebahagian orang. Kita menggerakkan dalam tempoh 4 bulan sebagai contoh di Sabah, kita bertemu hampir 200,000 pengundi, di mana saya menggerakkan bukan melalui program tapi hanya melalui pertemuan dan temuan-temuan kecil. Maknanya jentera kita bergerak dengan fokus walaupun kita dibayangi dengan pemilihan. Pemilihan berlaku bulan 5, bulan 6. Seawal bulan 7 kita dah mula menggerakkan dan itu tidak memberikan kesan yang berpanjangan. Malahan saya boleh katakan tidak ada cabang-cabang yang terbubar, negeri yang terhancur ataupun tidak ada kepimpinan. Mungkin ada 1-2 yang division yang perlu ditangani secara berkhemah oleh pimpinan parti dengan sentimen-sentimen seperti badan tanpa kepala, kepala tanpa badan dan sebagainya. Pengalaman saya melawan Yang Berhormat Nik Nazmi sebagai contoh, ketika 2013 kalau tak salah saya lawan Ketua Pemuda, lawan Nik Nazmi. Saya bawa AMK baru. Masa tu 3 serangkai, saya, Nik Nazmi dan juga Nazri. Apa yang berlaku waktu itu, hampir 16 daripada 20 kepimpinan AMK itu adalah daripada tim saya. Saya kalah, timbalan saya menang, saudara Afif, dan ramai menyangka itu mungkin menjadi penghujung kepada political career saya dan juga kepada keadaan AMK, tapi AMK growing dan terus berkembang. Saya ingat keadaan badan tanpa kepala itu bukan kali pertama, cuma how we respond lah. Kalau nak tanya saya ada pengalaman, saya berpengalaman. Tapi how we react, how we respond, itu akan menentukan kita boleh survive ataupun kita boleh berterusan ke hadapan ataupun tidak. Berbalik kepada pemilihan timbalan Presiden PKR, adakah Datuk Seri rasa langkah yang dibuat oleh Nurul Izzah itu satu langkah yang diperlukan, necessary ataupun tidak? Sedangkan tak ada apa pun masalah pada waktu itu, kalau dilihat daripada luar lah. Daripada luar nampak macam tak ada apa-apa masalah. Rafizi sebagai seorang timbalan Presiden Parti, sebagai menteri, tidak ada apa-apa masalah dengan Presiden, dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar. Tapi tiba-tiba ada cabaran ataupun ada pertembungan dan dia kalah. Dan dalam keadaan tersebut kehilangan seorang bakat politik masa depan. Sedangkan boleh saja berterusan seperti keadaan sebelum pemilihan, iaitu Rafizi kekal sebagai timbalan Presiden, Izzah kekal sebagai naib Presiden. Kenapa benda tu necessary dan ada gelombang yang menyokong dia sehingga Rafizi kalah? Okey, kalau saya boleh cerita sedikit background. Dalam tempoh 1 tahun kebelakang sebelum pemilihan, saya adalah antara individu yang cuba untuk mengelakkan daripada sebarang pertemuan di peringkat timbalan. Ada 3 nama yang selalu disebutkan akan bersaing untuk merebut Rafizi ataupun berhadapan dengan Rafizi. Salah satunya saya lah, Saifuddin dan Izzah. Dan awal-awal lagi, mungkin hal ini ramai tak tahu, saya sendiri berjumpa dengan Syed Rafizi, minta supaya beliau bincang dengan Presiden secara tulus, secara ikhlas dan secara open up terhadap banyak perkara ataupun isu-isu tertentu yang mungkin supaya elakkan pertembungan ini. Bagi saya, sebab selaku parti pemerintah, kita tak boleh shake ataupun menggoyangkan satu yang tidak perlu, macam yang disebut oleh saudara ni. Dan Rafizi ada pendirian dia, ada pandangan dia, dan antara yang terakhir dia cakap, kalau macam ni dia nak buat, baik-baik aku tak nak bertanding. Dia cakap begitu. Jadi saya dah cuba terbaik, walaupun nama saya beberapa kali diangkat dan saya sendiri pernah menyebut dengan Datuk Seri Anwar, saya cakap baik-baik kita ambil jalan damai. Itulah perkataan damai muncul tu. jadi tapi akhirnya benda tu berlaku, dan kebetulan hal itu berlaku sewaktu saya di Osaka sebenarnya. Masa tu kita ada World Expo dan saya masa tu Minggu Selangor.
Dan di saat keterbatasan maklumat dan informasi yang berlaku tu, saya diminta, Izzah nak bertanding timbalan ni, why not? You kata you okay? Saya cakap okay lah, saya dengar tak ada masalah, okay. Dan immediate saya bagi respon, saya cakap okay lah, Izzah ada pengalaman. Sebab kita kena fair juga kepada Izzah. Izzah selaku pemain politik nasional, sedikit berdepan dengan cabaran selepas 2022, sedikit sebanyak kerana keputusan pematang PAU. Jadi personally untuk beliau kontes itu sebenarnya kita tidak boleh nak halang juga, sebab beliau mempunyai pengaruh dalam parti. Sebagai contoh, kalau saya dan Nurul Izzah bandingkan di dalam pengaruh parti, kita kena akui Izzah ada populariti yang lebih banyak dan lebih dikenali banding Amiruddin. Mungkin orang kenal Amir tapi tidaklah seingat mereka terhadap Izzah. Jadi saya ingat Izzah juga bukanlah watak yang ada silver plate sampai ke politik. Beliau melalui proses yang panjang. Jadi saya ingat personally Izzah mungkin memerlukan hal tersebut dan saya nampak tidak ada masalah. Bila saya diminta, saya kata immediate okey lah kalau Izzah nak lawan, sebab saya ingat Izzah dan Rafizi juga adalah sahabat dan kawan baik. Kalau nak dengar cerita 2010, saya, Izzah dan Rafizi sepatutnya adalah satu tim untuk bertembung dalam AMK. Masa tu lawan Samsul Iskandar lah. Dan berakhir Rafizi tak jadi lawan. Izzah dilarang oleh ayah dia untuk lawan sebab takut faktor-faktor nepotism. Tapi Izzah hari tu rival dan bertanding selaku naib presiden dan menang. Itu pemilihan tahun 2010 yang lepas. Jadi maknanya pengalaman itu sendiri bagi ruang, dan Izzah ni antara orang yang saya patut wajar kasihanilah sebab dia ada bakat, dia ada talent, dia ada kemahuan, dia ada idea. Tapi position itu kadang-kadang anak Anwar Ibrahim tu ada kelebihan tapi juga bagi sedikit celaan apabila beliau bertanding posisi nombor 2 ataupun naib presiden. Cuma tanpa menidakkan kehebatan Nurul Izzah yang tidak dipertikaikan di sini, ialah apa yang cuba digambarkan oleh KJ tadi, kehilangan bakat lah ataupun kesisihan bakat Rafizi, sebab bakat dia dan ketokohan dia berbeza, dimensi yang berbeza, target yang berbeza, sasaran berbeza, cara dia bawa pun berbeza. Adakah itu sebenarnya yang menjadi permasalahan di sini, di mana beliau mempunyai aura, mempunyai ketokohan yang dilihat independen daripada Presiden Parti? Saya rasa tidak, sebab kalau kita cerita pasal Rafizi, saya kenal Rafizi ni sewaktu saya kerja di Ibu Pejabat Parti selaku penulis minit mesyuarat back in year 2003. Masa tu beliau adalah ahli MPP termuda dalam keadilan bersama dengan arwah Alan Benan. Dan waktu tu beliau meninggalkan ataupun agak berehat dalam parti sebab tak setuju penggabungan keadilan. Itu sekejap je saya kenal dia. Dan selepas tu beliau muncul balik tahun 2008. Jadi saya percaya ada pintu lagi untuk Rafizi comeback in party, walaupun dia kata dah tak nampak jalan. Saya nampak begitulah kalau orang tanya dengan saya secara honest, sebab sejarahnya beliau pernah comeback, beliau pernah berdiam diri selepas kalah dengan Datuk Seri Azmin and come back again. Dan comeback untuk Rafizi itu bukan satu yang hilang, atau mana kita tidaklah hilang daripada segi bakat dan sebagainya. Saya nampak begitu. Tapi sekarang ni dia tidak berdiam diri. Kalau Datuk Seri tengok, dia pun ada podcast dia juga. Dia pun ada buat kenyataan-kenyataan yang agak bertentangan dengan dasar kerajaan yang sedia ada hari ni. Macam mana Datuk Seri nampak peranan dia sekarang ni, dan adakah peranan itu boleh diterima ataupun tidak? Dia basically dia against certain government policy. Itu mungkin ada baiknya untuk government sentiasa berhati-hati. Check and balance ini bukan satu perkara yang dosa ataupun yang asing untuk sebuah parti, tetapi akhirnya disiplin parti juga perlu diperkukuhkan untuk menggerakkan satu naratif yang berterusan dan naratif yang baik. Walaupun beliau mengkritik Budi sebagai contoh, tetapi saya rasa Budi Madani berjalan dengan sangat baik dan diterima dengan sangat baik. Dan tak semestinya setiap kritikan beliau itu adalah kritikan yang betul dan sebagainya, ataupun yang boleh diterima setiap masa. Jadi semua kenal Rafizi secara individu yang rapat. Saya kenal dia, saudara KJ pun kenal dia. Orang juga kenal dia sebagai satu penggerak naratif kempen yang sebenarnya agak berkesan. Dan ada orang yang mengkritiknya sebagai raja formula. Jadi dengan pelbagai warna tersebut, saya rasa Rafizi masih lagi aset. Cuma kalau dia nak kembali, saya rasa parti akan alu-alukan sesuai dengan pengalaman sebelum ini. Kalau beliau rasa nak
patah balik dan datang, saya rasa parti akan boleh terima. Tapi kalau beliau nak teruskan dengan cara beliau untuk membina kejaya dan juga membuktikan perubahan melalui aktiviti perniagaan sosial beliau, itu pilihan beliau yang kita patut hormati. Saya nak sentuh tentang kalau boleh saya nak sentuh terus kepada isu succession. Boleh saya tanya something yang sebelum succession? Okay. Ya. Saya mendengar Datuk Seri Amir ni je, dia mengingatkan saya sedikit tentang beberapa individu dalam UMNO sewaktu dilihat sebagai dua kamp, iaitu individu yang cuba menjadi jambatan kepada kedua-dua. Adakah itu pilihan conscious daripada Datuk Seri Amir untuk mengambil posisi itu, untuk menjadi seorang yang cuba mendamaikan antara damai dan hiruk ini, dan adakah itu juga strategi politik Datuk Seri Amir, kalau saya tanya soalan nakal, supaya siapa-siapa saja yang menang, Amiruddin Syari itu ada di situ? Ya. Orang mengejek saya sebenarnya. Dalam angkatan muda dulu orang ejek saya. Apa antara ejekan dia beritahu saya, kalau di dalam utusan dia ada Awang Selamat, di dalam keadilan dia ada Amir Selamat. Itu ejekan beberapa pemimpin DMK yang melekat di dahi saya lah. Tapi naturally memang saya begitu. Kalau saya boleh recall sedikit perpecahan yang melibatkan Datuk Seri Azmin dan juga Datuk Seri Anwar yang mengibatkan Sheraton Move dan perpecahan dan sebagainya. Ada satu occasion yang sangat kritikal waktu itu adalah beliau ataupun Azmin tidak mahu datang ke Kongres Keadilan untuk merasmikan Kongres Angkatan Muda sebagaimana yang dibuat oleh Saudara Rafizi baru-baru ni. Masa tu saya ingat saya dan Saudara Tian berulang kali bertemu dengan Datuk Seri Anwar, memujuk Datuk Seri Azmin, sampailah beliau pergi ke dalam kongres itu sebab saya tak nak parti jadi pecah ataupun parti jadi kelang kabut. Saya honestly, kalau Saudara Syahril sebutkan, kalau saya sebut dia orang kata poyo lah kan, I'm a party man ni terlalu sangat kan. Tapi susah nak pisahkan saya dengan Parti Keadilan secara personal, sebab saya bukan hanya menjadi penyokong di tepi-tepi bibir ataupun di tepi-tepi kawasan demonstrasi. Saya juga terlibat dalam pengurusan pejabat seawal kejaya selepas habis universiti. Kemudian terlibat dalam AMK sampailah diberi ruang jadi sebagai menteri besar dan mungkin sebagai naib presiden pada waktu ini. Jadi attachment saya dengan parti itu agak terlalu kuat dan agak sukar, walaupun saya selalu bergurau tukar parti lebih senang daripada tukar Liverpool dengan Manchester United. Tapi sebenarnya kalau honestly orang tanya saya, memang saya anggap parti ni the best vehicle for me lah. Kalau ayat kawan saya sebelum ni, DNA-nya rapat. Jadi yang itu bukanlah political strategy sangat, tapi walaupun ada orang mengejek saya tu, tapi itu memang karakter saya. Sebab tu ada label seperti itu kepada saya. Okay. Datang kepada isu succession. Dan bila kita bincang tentang isu succession ni, kita harap ialah presiden yang sedia ada tak terasa lah, sebab bukan kita minta supaya dia bersara. Saya percaya dan yakin Datuk Seri pun nak melihat Datuk Seri Anwar dapat penggal kedua sebagai Perdana Menteri dan sebagainya. Tetapi macam biasa, kita kena fikir soal masa depan. Seorang pemimpin itu tidak boleh berada di tempat kepimpinan itu selama-lamanya, dan keadilan dilihat sebagai satu parti yang ada sedikit succession gap. Ramai di kalangan generasi reformis dah tak ada bersama, sama ada mereka dah bersara ataupun mereka dah kembali ke rahmatullah ataupun mereka masuk dah keluar parti macam Azmin, Ezam, yang tinggal hanya Datuk Seri Saifuddin Nasution daripada generasi tersebut. Ya, dan dia pun saya rasa dah sampai umur 60 ke lebih, dan kena lihat kepada generasi seterusnya. Ramai yang sedang melihat sekarang ni the new generation selepas berlakunya pemilihan. Rafizi dah tolak ke tepi, Nik Nazmi pun dah tolak ke tepi. Antara nama-nama yang disebut adalah Izzah sendiri, Datuk Seri sendiri sebagai naib presiden, dan kemunculan barulah sahabat kita Datuk Seri Tengku Zafrul. Adakah ini the new generation untuk keadilan untuk 5 tahun 10 tahun akan datang, dan adakah generasi ini mampu
untuk carry sebab keadilan sekarang ni dilihat sangat-sangat sinonim dengan Datuk Seri Anwar. Tanpa Datuk Seri Anwar, basically keadilan ni adalah parti yang agak lemah. Tak ada organisational structure macam PAS ataupun UMNO, tidak ada jentera, tidak ada cawangan sehebat mana Parti UMNO sebagai contoh, dan banyak bergantung dan berpaut kepada kekuatan karisma seorang individu. So adakah generasi akan datang yang saya sebutkan tadi, antaranya Datuk Seri, you are part of that new generation, boleh membawa keadilan kepada era pasca Datuk Seri Anwar? Ya, ini menuntut satu pembaharuan ataupun kita perlu menyegarkan kembali imajinasi baru Malaysia, dan ini terletak kepada, ini beban kepada pimpinan yang saudara KJ sebutkan sebentar tadi. Sambil saya tak tolak beberapa nama macam saya sebutkan tentang Frafizi, macam Nick, yang lain itu, saya rasa masa mereka belum tentu tamat di dalam keadilan sebab mereka masih MP dan masih ada pengaruh yang besar. Jadi mungkin sampai pada masa depan they can come back. Mungkin yang naik itu adalah Izzah, mungkin adalah orang yang sedikit senior macam Samsul Iskandar ataupun sebagainya. Walaupun Samsul tak menang, tapi saya rasa position beliau tu akan beliau plan untuk menang, hampir menang lawan Presiden UMNO sebenarnya. dan yang lain-lain. Jadi saya ingat group of pimpinan yang sedia ada, termasuk newcomers macam Zafrul nanti, itu sebenarnya semuanya berpotensi untuk jadi presiden, dan kalau diuruskan dengan baik dengan nasihat dan guide daripada orang macam Datuk Seri Saifuddin, macam Datuk Fuziah Saleh, ataupun siapa-siapa yang boleh dianggap level pertama, lapisan pertama generasi reformasi itu, saya rasa parti ini mempunyai masa depan yang cerah. Tapi memberikan satu definisi struggle yang baru ataupun description yang lebih related dengan Gen Z atau generasi masa depan, itu adalah cabaran sejauh mana kita boleh highlight the real issue yang ada pada hari ini. Kalau tanya saya secara personal, sebenarnya saya agak tersentuh baru-baru ni di Mexico, sebelum ni di Nepal, sebelum ni di Indonesia. Itu adalah trend yang berlaku di seluruh dunia, dan selaku pimpinan-pimpinan kita kena segera address hal seperti itu supaya Malaysia tidak berdepan dengan cabaran seperti itu. Dan ini adalah cabaran kepada Izzah, kepada saya, mungkin Rafizi, mungkin yang lain-lain untuk describe perjuangan keadilan ke depan. Cuma memang karisma Datuk Seri Anwar tu terlalu jauh lah daripada yang lain. Malah selalu bila dibincangkan tentang politik Malaysia, yang disoalkan lah siapakah PM selepas Datuk Seri Anwar, dan itu mengambil kira semua parti kat Malaysia pun soalan itu masih timbul, Datuk Seri. Apatah lagi hanya bercakap tentang PKR yang mana poolnya lebih kecil lah, sudah tentu. Maka timbul satu persoalan, apa yang perlu dibuat daripada hari ini sampailah ke saat itu, bila-bila itu berlaku. Dan adakah Datuk Seri merasakan kepimpinan Presiden bersedia untuk groom dan melatih dan mengizinkan individu-individu yang mempunyai identiti jati diri dan populariti, sekali lagi saya bangkitkan, yang bebas, yang independen daripada PMX. Sebab kalau dia bergantung, terikat kepada PMX, maka dengan sendirinya individu itu tidak akan mampu menyinar, kan? Jadi adakah nampak kesediaan itu, ataupun takut ada juga sentimen, mungkin bukan Datuk Seri Anwar tapi orang sekeliling Datuk Seri Anwar yang terlalu posesif dan protektif sehingga individu itu tidak akan diizinkan menyinar? Pertarungan dalam politik, persaingan ini biasa dan ia muncul dalam pelbagai bentuk, termasuk oleh penyokong-penyokong ataupun penggerak-penggerak parti, dan sejauh mana ia harus dikawal oleh leader itu sendirilah. Jadi Datuk Seri Anwar terkenal, atau keadilan memang terkenal memperkenalkan calon-calon muda yang sangat banyak pada satu-satu masa. Saya 28, Izzah 28, Nik Nazmi 27, Gan Penny 27. Pada tahun 2008 semua jadi wakil rakyat, ya, contohnya. Dan ini telah meninggalkan satu legasi yang agak besar. Tapi dalam pada masa yang sama sebenarnya kami dah jadi senior dah. Saya dah 4 penggal lah di dalam Dewan Negeri, walaupun belum cukup tua daripada segi umur, tapi dah nak masuk 20 tahun di dalam Dewan Negeri Selangor, ataupun menjadi wakil rakyat di Negeri Selangor.
Jadi ini adalah satu perkara yang saya rasa perlu diberi perhatian oleh parti sementara ada kuasa dan ada beberapa kemudahan yang ada sekarang untuk segera mencari pemain baru dan player baru. Takkanlah kita nak harap Kamil seorang saja. Kita nak harap pemain-pemain muda yang boleh bercakap, yang boleh berinteraksi. Mungkin masa konteks saya tu peluangnya lebih baik sebab as opposition you are nothing to lose. Kita akan bercakap je apa-apa. Masa tu kita ceramah, saya cabar Khairi Jamaluddin. Macam tu je. Tahu pun KJ tak nak jumpa kita. Tapi kita tak ada hal pun. Tapi ini cabaran baru kepada orang yang mempunyai bebanan kuasa seperti ini untuk ditampilkan, dan saya rasa ini cabaran lebih besar kepada Datuk Seri Anwar untuk lapisan itu dan menolak current ataupun second line ataupun third lapis yang ketiga dalam parti ini seperti saya, Izzah, Nick Nazmi dan lain-lain sekadar menyebut apa nama untuk menggantikan beliau pada masa depan. Buat ramalan, dan saya nak minta Datuk Seri komen ramalan saya inilah, bukan ramalan. Okey. Ramalan saya untuk penggal akan datang. Tadi Datuk Seri sebut dah 4 penggal di Dewan Undangan Negeri. Saya nampak PMX kalau dapat penggal kedua selepas PRU ke-16 ni, beliau memerlukan barisan jemaah menteri terutamanya daripada keadilan yang nak cakap lah lebih mantap daripada apa yang sedia ada. So antara nama yang saya melihat boleh memperkukuhkan lagi jemaah menteri, terutamanya menteri daripada keadilan, adalah nama seperti Datuk Seri Amiruddin Syari, Zafrul. So ramalan saya adalah Datuk Seri sudah bersedia untuk berhijrah daripada politik negeri ke politik nasional. Untuk pilihan raya akan datang lah, not now. Datuk Seri akan habiskan penggal sebagai menteri besar, sebab tu bentangkan bajet yang sangat belanjawan yang sangat forward looking dan sebagainya. Tempat Datuk Seri itu, Menteri Besar Selangor, saya rasa perlu diberi kepada orang yang mungkin kalau dilantik di peringkat nasional akan ada masalah persepsi. So dia masalah persepsi ni adalah sebab dia anak kepada Perdana Menteri. So ramalan saya adalah sekiranya ialah ada restu daripada institusi yang lebih tinggi di peringkat negeri itu, Izzah akan pergi ke Selangor bertanding kursi DUN dan boleh dipertimbangkan sebagai Menteri Besar wanita pertama di Malaysia, dan dia akan diberikan pengalaman pentadbiran yang arm's length daripada bapak dia. So kalau dia masuk kabinet nampak tak cantik lah. Komen tentang ramalan saya ni best ke tidak? Amin. Tak macam mana nak sebut dia, tak jauh tersasar. Banyak sangat KJ tahu ni. Jadi tak begini, saya boleh katakan itu mungkin satu formula yang baik untuk landing Puan Nurul Izzah supaya tidak ada persepsi ataupun stigma berkenaan dengan nepotisme dan sebagainya. Dan honestly sebenarnya saya dah kemukakan kepada Izzah sendiri, terpulang kepada beliau untuk mengambil cadangan itu ataupun tidak. Dan saya sebagai ahli parti juga, kalau ditanya kalau saya malas nak buat kerja ataupun just tak nak menerima cabaran baru, baik-baik saya stay kat Sangus, everything is ready, orang dah kenal saya, dah tinggal sambung kerja. Tetapi saya cuba untuk mengikuti formula two term policy dalam parti, walaupun tidak dituliskan, tapi saya cuba mengikut itu. Sebab itu memang kalau saudara KJ sebut tadi, memang sebenarnya same wavelength lah. Bahawa memang kalau tanya dengan saya personally, is it you are ready? Ya, saya dah mula mempertimbangkan untuk ke federal. Kalau ada rezeki menteri, tak ada masalah, saya cuba yang terbaik. Tapi tentang position itu, finally memang Izzah dan juga kedudukan tuanku yang akan memberikan kata akhir persetujuan ataupun tidak. Jadi saya pernah sendiri suarakan cadangan itu sebenarnya kepada Izzah secara personal. Beliau masih lagi kata ya ataupun tidak, tapi saya tak pasti. Tapi kata akhir ialah dekat Presiden, dekat Izzah sendiri, dan akhirnya kepada Duli Amal Melayu Tuanku. Kembali ke politik persekutuan, Tok Sri, dan juga masa depan. Kita sekarang dalam gabungan politik di mana ada parti-parti yang bertembung pilihan raya, pasca pilihan raya boleh bergabung, dan Datuk Sri bayangan mungkin itu formula yang kita perlu biasakan diri. Cuma dalam
isu kelompongan succession plan PKR ni yang okeylah mungkin kelompongan terlalu keras tapi di mana ada persoalan lah ya. Datuk Seri menyedari atau tidak risiko mungkin parti-parti tertentu tidak akan membiarkan begitu mudah PKR untuk kekal menjadi Perdana Menteri selepas Datuk Seri Anwar. Maka dalam ayat lain, isu dalaman PKR boleh membuka ruang untuk parti lain dalam gabungan madani sedia ada untuk ambil kesempatan ataupun bangkitlah dan mengatakan okey, sambil PKR mempunyai isu ini, biarlah kami yang ke depan untuk menjadi Perdana Menteri. Adakah itu menjadi satu red line untuk PKR barangkali, untuk PKR kata no, ini adalah zaman kami. Kalau UMNO dan BN sudah menjadi Perdana Menteri puluhan tahun, ini zaman PKR dan kita akan pastikan siapa pun PKR yang akan jadi PM. Sebagai political party, ya, kita mahu kedudukan yang terbaik, PM ke TPM ke, itu based on negotiation dan juga kekuatan kita lah. Tapi selaku orang yang nak negara ni baik, kita juga kena realistik. Itu pertimbangan kalau ditanya saya secara individu. Jadi menjadi usaha kepada keadilan dalam tempoh 3-4 tahun untuk menyediakan plan yang lebih baik dan lebih kemas, di samping memastikan kemenangan second term Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Kemenangan beliau untuk second term itu akan menjadikan jalan itu dengan lebih lancar, ataupun peluang keadilan untuk meneruskan legasi kepimpinan itu akan lebih baik. Tapi honestly saya kalau ditanya, then I think cukup lesson 2020 sampai 2022 tu sebenarnya is a good lesson learned for all politicians lah. Ya, itu selepas habis satu pilihan raya, you decide become a opposition, retain an opposition. You decide to become a government, decide who's your leaders, and kita move on. Kalau tak, then kita akan stuck dalam kepompong perlawanan yang tak sudah-sudah. Itu saya rasa secara honest, kalau saya boleh sampaikan, itu sebenarnya harus jadi satu rangka kena jadi frame dalam political leaders yang ada sekarang. Cuma ialah macam saya sebut tadi Datuk Seri, saya nampak itu mungkin akan jadi next move parti-parti lain yang dalam kerajaan gabungan hari ini. Dia tak akan duduk diam untuk jadi second feeder forever. Dia bagi penghormatan istimewa untuk Datuk Seri Anwar sebab status Datuk Seri Anwar tu dan sejarah beliau, tapi belum tentu dia alirkan penghormatan sama kepada the next PKR Presiden. Jadi macam kita bincang ni lah, perlu ada persediaan kot. Kalau saya PKR perlu ada persediaan. Sebab tu saya sebut tadi, keynya adalah pastikan Datuk Seri Anwar jadi second term as a Prime Minister. Di situ ada ruangan yang lebih besar ataupun jalan yang lebih licin untuk kita plan yang lebih baik. Sekarang plannya ada tak? Ada, saya rasa, tapi tidak sejelas untuk second term Datuk Seri Anwar Ibrahim as Perdana Menteri. Okey, kita akan break seketika dan kembali dalam segmen terakhir bersama dengan Datuk Seri Amiruddin Syari. Okay, selamat kembali ke episod 179 Keluar Sekejap bersama dengan Menteri Besar, Datuk Menteri Besar Selangor Yang Amat Berhormat Datuk Seri Amiruddin Syari. Kita dah bincang panjang lebar berkaitan dengan belanjawan negeri Selangor untuk tahun 2026. Kita dah bincang panjang lebar berkaitan dengan politik pilihan raya negeri Sabah, politik dalaman Parti Keadilan dan juga masa depan politik Datuk Seri Amiruddin sendiri. Kita nak tamatkan episod ini dengan perbincangan sedikit dengan isu-isu semasa yang panas yang sedang berada di pasaran. Kalau kita tak sentuh, nanti orang kata interview ni terlalu soft sebab tak tanya soalan-soalan yang sedang berlegar sama ada di Dewan Rakyat ataupun di media sosial. Pertama, saya nak tanya berkaitan dengan konsesi parkir ataupun parking concession negeri Selangor. Ada polemik mengenai penganugerahan 3 konsesi pengurusan parkir awam Selangor, terutamanya kepada di bawah inisiatif Selangor Integrated Parking. Dan yang menjadi sedikit kontroversi sekarang ni adalah syarikat Selmax Sdn Bhd, disebabkan ada kepentingan tidak langsung yang dimiliki oleh Raja Muda Selangor lah, ya, sebab benda ni dah ada di perhatian umum. Dan hal ini menimbulkan sedikit persoalan, termasuk daripada Ahli Parlimen Petaling Jaya daripada Keadilan sendiri yang lantang bangkitkan isu ni, minta supaya dokumen-dokumen didedahkan, dokumen yang dikatakan dokumen yang sekarang ni berada di bawah OSA. Jadi nak tanya kepada Menteri Besar sendiri yang bertanggungjawab atas penganugerahan kontrak ini melalui PBT yang ada di bawah pentadbiran Kerajaan Selangor.
adakah proses penganugerahan konsesi ini dibuat mengikut tata kelola dan juga proses yang transparent? Kalau saya boleh jelaskan, konsesi tempat letak kereta ataupun parkir ini bukanlah perkara baru di negeri Selangor. Sebelum ini kita bagikan kepada 2 kawasan yang ada namanya dan akan tamat dalam tempoh-tempoh yang tertentu lah. Selagi mereka tak mula, dia tak jalan ataupun konsesi itu kekal. Contohnya daerah Sabak Benam. Sabak Benam belum ada jalan parking dan tak boleh, tapi daerah-daerah lain yang berjalan dia akan ambil masa, dan kebetulan Subang, Shah Alam, Selayang, ada 3-4 ni akan tamat dan kita fikirkan formula baru. So daripada masa ke semasa, negeri dan banyak orang telah menerima lebih banyak, saya ingat puluhan proposal yang kemukakan. Apa keputusan kajian negeri? Keputusan kajian negeri mudah. Kita minta MBI untuk analyse keseluruhan cadangan-cadangan tersebut. Siapakah yang paling layak, bagaimana kekuatan kapasiti keuangan dan sebagainya. Dan MBI harus mempunyai pegangan. Kenapa macam tu? Sebab sebelum ni MBI langsung tak ada pegangan. Maknanya kerajaan negeri tak dapat apa dengan parking yang berlaku. So sekarang ni kerajaan negeri melalui MBI akan mempunyai pegangan itu dengan akan dapat pegangan itu, ataupun akan dapat 10% daripada pegangan itu. Kemudian barulah kita buat keputusan dan kita approach PBT untuk terima agreement itu secara one by one. Dan kalau mereka terima dan kita laksanakan parking di tempat tersebut lah. Subang dah terima, Shah Alam dah terima. PJ ada bantahan, saya cakap kalau selagi mereka tak terima, kita tak akan buat apa lah. Rekod yang kita ada apa dia? Kalau pihak PBT laksanakan sendiri, kutipannya agak rendah, sekitar 30% daripada kutipan parking yang sewajarnya. Dan kalau kita dapat buat dengan secara centralized, kita boleh menggunakan satu sistem, satu ni apa semua, dan dia akan dapat manfaat dalam tempoh jangka masa panjang lah. Ia dilakukan, MBI lakukan proses buat semak semua dan memilihlah syarikat yang terbabit dan dijadikan Selmac tu dengan sebab 10% syaratnya supaya MBI pegang. Dan memang sebenarnya dokumen-dokumen mesyuarat itu semua dokumen rasmi, dokumen rahsia rasmi. Saya nak sebutkan, bukanlah kita classified, memang dia dah ever classified dalam itu hal tersebut. Saya rasa tak ada masalah. Saya ingat nanti saya akan maklumkan, kita akan declassified segera. Sebab dah ada permohonan. Dah ada permohonan. Sebenarnya ada freedom of information, they have to mohon. Bila dia orang mohon, dan kita akan luluskan. Saya dah biwak kepada EXCO, saya minta LA untuk advice. Cuma satu benda yang mungkin ada sedikit tricky, iaitu agreement. Sebab agreement tu melibatkan 3 parti, MBI, kerajaan negeri dan juga syarikat. Jadi siapa yang boleh melepaskan, kerajaan negeri boleh lepaskan. Tapi syarikat kalau tak benarkan, dia tak nak sebab mungkin ada rasa perniagaan dan sebagainya. Jadi itu yang mungkin tidak boleh didedahkan. Tapi lain-lain proses, saya percaya kita tak ada rasa nak bimbang untuk kita kemukakan. Dalam masa terdekat, we will declassify benda tu bawa OSA, sebab itu memang biasanya memang tugas tanggungjawab kerajaan biasalah. Tapi kalau diorang apply, dan definitely kita akan mungkin soalan ini lebih kepada peringkat operational. Kalau MB tak boleh nak jawab, saya pun faham. Tetapi saya nak tanya, apakah penilaian yang telah pun dibuat oleh MBI untuk memberi konsesi kepada syarikat tersebut, sedangkan ada syarikat-syarikat lain juga yang minta? Adakah mereka dah ada pengalaman, dah memang ada kekuatan dalam urusan parkir ni? Sebahagian daripada player-player ni adalah player-player yang telah membuat program ataupun menguruskan parkir ataupun tak kereta di banyak tempat. Dan salah satu elemen yang menjadi daya penarik ialah kerana kemampuan ataupun kemahuan dan kemampuan teknologi yang ingin diterapkan dalam pengurusan parking. Sudah pasti smart parking merupakan antara perkara yang diberikan penumpuan. Kita nak jadi smart state. Jadi mereka nak menggunakan memasang kamera litar tertutup ataupun CCTV dengan kos lebih kurang 200 juta seluruh negeri. Malahan CCTV itu sendiri akan diberikan footage-nya dan juga miliknya pada kerajaan negeri. Jadi saya kira ia memberi nilai tambah. Itu pada pandangan saya secara ni, saya tak tengok in details. Tetapi daripada segi keupayaan parking, beliau juga pernah, syarikat ini pernah menguruskan parking di sebuah negeri dan sekarang di Kuala Lumpur. Jadi saya rasa prestasi sebagai syarikat pengurus parking tu
tak boleh siapa nak persoalkan sebab mereka ada track record. Majlis Bandaraya Petaling Jaya masih enggan menandatangani konsesi ni. Mereka memerlukan jaminan hasil yang tidak berkurang dan juga kepastian struktur keuntungan. Adakah MBPJ akan dipaksa untuk terima juga, ataupun kalau mereka tak terima mereka akan uruskan sendiri? Kita bagi ruang, sebab kalau tidak kita sebuah negeri yang tiba-tiba ada autonomi lah. Kita kalau boleh nak synchronize. Isu penting dalam smart city atau smart state ni adalah keterhubungan dan keseragaman. Jadi kita harap mereka boleh terima, cuma kita bagi masa untuk mereka menilai. Antaranya ialah pemahaman tentang nilaian keuntungan. Betul, kalau catatan yang ada sekarang, sebab kena tengoklah capex yang telah dikeluarkan ataupun perbelanjaan infrastruktur yang kemudian bagi nilai tambah kepada majlis, CCTV dan sebagainya. Jadi saya lihat pertimbangan tu kena dibuat dalam pertimbangan yang waras dan rasional, dan saya percaya mereka akan ambil tindakan yang sewajarnya lah. Sebab daripada segi, walaupun mereka dilantik hampir sepenuhnya oleh kerajaan negeri, baik YDP-nya atau Datuk Bandarnya, ahli-ahli majlisnya, saya cuba bagi ruang as a third government tu untuk mereka membuat keputusan sebaik mungkin. Tapi sampai masa-masa tertentu kerajaan kena bertindak supaya tak ada kecelaruan dalam pengurusan parking dalam negeri. Ada satu lagi kontroversi atau isu yang kita nak bangkit, tapi sebelum kita ke situ, Tok Sri, saya nak tanya soalan lebih asas, lebih umum lah, iaitu berkenaan dengan MBI ni. Sebab kalau kita tengok dari sejarah, biasanya MBI ni jadi entiti yang orang akan serang ataupun kritik lah, dari segi ketelusan, dari segi kalau ada benda yang cuba dibuat seolah-olah ada kesalahan dan sebagainya. Kalau Datuk Sri boleh lebih terbuka, apakah peningkatan tahap prestasi ketelusan MBI di bawah kepimpinan Datuk Sri berbanding dengan Menteri Besar sebelum ini? Kita baru saja diberikan pengiktirafan oleh pihak ESG Malaysia sebagai sebuah institusi yang mempunyai jaminan governance ataupun integriti yang terbaik baru ni. Dan kita adalah first department saya rasa di Selangor yang mempunyai hubungan dan juga hubungan baik dengan SPRM, di mana SPRM memberikan garis-garis panduan kepada syarikat seperti MBI dan meneliti semula sampai mereka mengiktiraf prosedur dan garis panduan itu menepati syarat-syarat kebertanggungjawapan, integriti dan juga ketelusan. Jadi itu saya rasa menyebabkan isu-isu yang melibatkan integriti dekat MBI itu saya rasa dah sangat berkurang berbanding dengan hal-hal sebelum ini, kerana saya perlu akuilah sumbangan CEO sebelum ni, Puan Norita, sebab Puan Norita terlibat dengan PKNS selaku setiausaha PKNS dengan agak lama. Jadi soal ekosistem dengan soal governance menjadi penelitian beliau dalam tempoh 2 tahun. Dan 2 tahun tu memang tak nampak MBI move forward as a bigger player dalam perniagaan dan sebagainya. Bagi saya itu bukannya perkara pokok, tapi governance-nya dapat diaturkan, termasuk membina hubungan dengan SPRM yang sangat baik hingga kita menjadi rakan kongsi SPRM dan sebagainya. Saya rasa itu perkara. Sebab itu saya rasa MBI tidak lagi timbul isu-isu yang baik. Sebab sebelum ini MBI adalah a holding company. Tetapi ada ketika-ketika tertentu MBI melaksanakan syarikat as company. Bila melaksanakan syarikat as a company dan kita terpaksa berdepan dengan isu cukai yang sangat besar disebabkan DRA dan juga agreement-agreement tertentu. Dan itu yang kita terpaksa uruskan dan aturkan, dan struktur tu kita betulkan sampailah kita nak membentuk satu khazanah Selangor nanti, yang mana kita boleh gunakan reserve dan tabungan kita, dan MBI adalah salah satu platform yang kita boleh gunakan di masa depan lah, in future, untuk planning kita. Isu kedua, isu kedua Tok Sri, kalau boleh respon, ada dakwaan lah, ni isu WhatsApp kot. Isu WhatsApp di mana katanya ada seorang pentadbir kumpulan WhatsApp yang namanya Madani, dia kemukakan soalan secara langsung kepada MB yang berhubung dengan dakwaan bahawa ada seorang pegawai Datuk Seri Menteri Besar yang memiliki rumah banglo menilai 3 juta, kerap pergi bercuti mewah keluar negara bersama dengan keluarga. Jadi ini semua dakwaan-dakwaan yang mencemarkan sedikitlah imej. Apa respon Datuk Seri, benar atau tidak? Saya tidak bahu menghalang apa-apa tindakan untuk meneliti ataupun membuat kajian.
Bagi saya nilai integriti akan jadi satu aspek yang sentiasa kita beri tekanan. Tapi di pejabat telah membuat satu kenyataan bahawa hasil daripada penelitian kita sebahagian itu tidak besar, sebahagian itu tidak benar, pemilikan banglo dan sebagainya. Dan yang kedua, ciapan ataupun bukan ciapan apa, message, print screen message yang menunjukkan beliau mengkritik tentang parking, menyebut tentang ni apa semua, itu adalah satu reka bentuk yang dibuat ataupun bukannya real dan tak betul. Itu malahan berbase di luar negara dan sebagainya. Jadi terlalu banyak asas yang mencurigakan. Beberapa dakwaan-dakwaan itu secara asasnya diakui sebagai tidak betul. Malahan pegawai institusi politik tersebut telah membuat laporan kepada polis dan MCMC terhadap segala tuduhan-tuduhan yang berlaku. Dan bagi saya, let's authority check. Kalau ada bukti salah laku dan sebenarnya saya rasa kita akan ambil tindakan sebaik mungkin untuk menjaga integriti dan menjaga nama serta maruah Pejabat Menteri Besar. Datuk Seri, berkenaan dengan tuduhan ini, saya agak terkejut sebab benda ni jadi berita nasional bersumberkan kepada satu kumpulan WhatsApp dan tuduhan ini tidak disertakan dengan apa-apa bukti, tetapi boleh diangkat daripada satu kumpulan WhatsApp dan jadikan sebagai berita nasional. Saya sebagai orang politik, bila saya melihat ini berlaku, this is a political assassination attempt. Ya. Jadi siapa musuh Datuk Seri ni? Ke situ lah soalan dia. Ya, musuh kita macam-macam. Ada musuh, pasti adalah pihak lawan politik, itu jelas, itu musuh. Mungkin ada juga orang yang tak senang dengan tidak tanduk pegawai terbabit dalam mempertahankan saya ataupun mengambil tindakan menegur dan sebagainya. Walaupun nampak pergi ke arah saya, ia boleh dibaca pada landasan tersebut. Dan mungkin juga ada orang minat pun saya. Jadi itu tak boleh nak halang niat politik masing-masing lah. Tetapi saya pertegaskan banyak kali benda-benda macam ni, dan ini adalah satu benda yang sedih lah, sebab macam saudara KJ sebut tadi, benda yang tidak ada asas, tak ada bukti yang ada mirip-mirip bukti pun sudah dijadikan berita, dan ini menunjukkan berita kita ni memang dah semakin tabloid lah. Dia ke arah ketabloidan itu lebih jelas. yang nak harap sensasi dan sebagainya. Ini benda, yalah, ini realiti. Surat khabar yang menulis berita serius, laporan, saya rasa dah makin lama makin tak laku. Akhirnya sensasi itu yang ditunggu oleh dan ada gempar yang nak ditengok oleh orang. Ya, terima kasih Datuk Seri kerana dapat menjelaskan benda tu. Saya rasa clear. Dan mungkin last daripada Syaril, ada apa-apa? Ya, mungkin masa depan Datuk Seri sendiri. Tadi kita dah sentuh sikit banyak, tapi mungkin secara lebih meluas lah apa yang Datuk Seri impikan sebagai seorang yang menyifatkan diri partimen, sudah lama berkecimpung dalam politik, sekarang ni berhasrat untuk pergi ke persekutuan. Di manakah kerjaya Datuk Seri yang Datuk Seri bayangkan dalam tempoh 1 dekad lagi mungkin? Saya ingin terus menyumbang kepada negara ini, Malaysia, dengan apa kapasiti yang ada dan kemampuan yang ada, dan dalam posisi yang tertentu dan posisi yang terbaik yang boleh saya serahkan dan sumbangkan. Kalau pasti ada orang menebak, banyak kali ada macam-macam lah orang memikir, Amir, ada cita-cita jadi PM contohnya. Honest saja, saya tak ada. Saya cuma nak berbakti kat negara, untuk negara ni dengan sebaik mungkin. Kalau posisi itu menteri lah. Kalau setakat MP, dan itu contribution saya, dan menyediakan lapisan masa depan saya untuk negara. Kalau honest lagi orang tanya dengan saya, saya sebenarnya nak sparekan nanti, bukan sekarang lah, nanti, untuk family saya. Sebab saya rasa sangat tak fair to my family. I join politik 19 sebelum kahwin 24. Sekarang tiba-tiba anak saya dah ke universiti seorang, dah 2 orang, dah masuk anak ketiga.
I think sampai waktu yang tertentu tu, I think walaupun orang jangka Amir ni akan ada ambisi nak pergi ke atas sebagainya, honestly kalau tanya dengan saya secara jujur ni, di Keluar Sekejap ni saya nak sebutkan, I think I have to be fair to my family too, pada masa-masa tertentu. Tapi not now lah. Sedekat lagi tu mungkin maximum. I think saya nak in public office. Saya nak bagi tahu Amir, baru ni saya ada satu majlis closed door lah, sama dengan few group of people, cakap pasal politik dan sebagainya. Saya ditanya soalan siapa yang saya rasa layak untuk jadi Perdana Menteri. Saya sebut beberapa nama, dan nama Datuk Seri antara yang saya sebut. Sebab saya dah mengikuti politik dah lama, dan saya tengok daripada generasi kita bukan siapa yang ada cita-cita, tapi siapa yang saya rasa layak, boleh buat kerja tu, boleh buat. Dan I mention your name, dan saya harap yang terbaik untuk Datuk Seri, your career. Tak tanya saya siapa calon Perdana Menteri. Saya boleh namakan KJ, saya boleh namakan saya boleh namakan Rafizi, saya boleh namakan Izzah, dan juga Zafrul. Ini 4. Tu timbal balas. Betul, damai habis tu. Tu nama dia cover semua. Tu nama dia reciprocal. But saya nak end dengan nyatakan bahawa ramalan saya. Ramalan satu lagi saya, selepas PRU 16 sama ada dipilih oleh PMX Datuk Seri Anwar ataupun tidak, itu terpulang kepada dia. But I think you would be a very good Minister of Education. Nanti ya. Okay, terima kasih Datuk Seri. Terima kasih. Okay.